Uh, kepada pengarah penyanaan dana dan komunikasi korporat Yayasan uh, Kebajikan Negara Puan Hanifah binti Daud uh, Barisan penonton pengarah Ejekutif-ejekutif uh, Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati dan kasihi sekalian Selamat datang juga kepada rombongan Ustaz eh? Uh, ada empat orang kan eh, datang empat. Tapi yang baru sampai dua tak apa pada pagi ini sekali lagi kita akan mengadakan Tazkirah Jumaat yang dianjurkan oleh Kelab uh, staff uh, YKN Siri yang ketiga saya kira pada kali ini Yang bertajuk Dahsyat Masyar dan Nikmat Syurga Yang akan disampaikan oleh Maulana Ustaz Wan Helmi Saya uh, dapat tahu uh, kemungkinan Haji Samsul Rawau akan bersama Eh? Ya Alhamdulillah buat pertama kali dan julung-julung kali artis sampai ke tingkat 8 YKN ni. Jadi sebesar sedikit mengenai Maulana Helmi. Beliau Kubang Bujuk. Bujuk Kubang Bujuk eh. Kuban eh? Hmm. Okey. Uh, beliau adalah seorang seorang yang fasih berbahasa Arab, Urdu. Urdu ni bahasa Hindustan. Hmm. Uh, kalau boleh kita dengar sikitlah. Oh <laughs> start kita berbahasa Urdu sekejap lagi insya-Allah dan English Ustaz Alhamdulillah Selain bahasa ibunda Yang dia berumur 38 tahun pada tahun ini uh, Beliau mula menghafal Al-Quran pada seawal usia 10 tahun Dan tamat pada usia 14 tahun Di Madratul Quran di Kubang Bujuk Kuala Terengganu uh, Setelah saya bersembang-sembang dengan Ustaz tadi saya dapat tahu Ustaz ni berasal daripada Pahang sebenarnya, hmm. ya? daripada Pahang, daripada Jerantut, uh, hmm. Pahang. Dan kampung Ustaz ni uh, sama kampung dengan pahlawan kita, hmm. Mak Kila hmm. ha, di kampung Pulau Tawar. Jadi saya rasa lah Ustaz ni selain daripada boleh berceramah, Bersilat pun mesti, mesti cukup handal ni ha. Menghampiri konflik lah Ustaz tu Sebagai seorang perjuang syia Islam ni ha. Jadi saya takut nak cakap panjang sangat ha. Jadi saya serahkan uh, terus kepada Ustaz Untuk memulakan sesi uh, tazkirah Jumat kita pada kali ini uh, Supaya dapat memanfaatkan semua masa Yang kita peruntukkan untuk program ni uh, Silakan Ustaz

ان الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد لقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وقال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم، ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yang saya muliakan Tuan Pengurusi Majlis Yang dihormati lagi dikasihi Puan Pengarah Dan seterusnya eksekutif-eksekutif Pegawai-pegawai Muslimin-Muslimat Hadirin Hadirat yang rahmati Allah SWT sekalian Alhamdulillah alhamdulillah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi sedalam-dalam puji dan syukur yang tidak terhingga kehadirat Allah Subhanahuwataala kerana sesungguhnya kita di saat ini sedang berada di dalam bulan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala di dalam bulan Syaban dan kita di saat ini menghampiri bulan Ramadan al-mubarak sekitar 18 atau ataupun 17 hari lagi dan pada hari ini kita juga berada di hari yang paling mulia iaitu hari Jumaat yang mana di dalam hari Jumaat ini masya-Allah ada nikmat yang besar yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengatakan bahawasanya hari hari Jumaat itu lebih mulia daripada kedua kedua hari raya itu hari raya Aidul Fitri dan hari raya Aidul Adha. Inilah kemuliaan hari Jumaat yang Allah SWT pilih secara khusus untuk dianugerahkan kepada umat Islam. Allah bagi hari Sabtu ha, kepada orang-orang Yahudi. Allah SWT bagi hari Ahad untuk orang Nasrani dan Allah kurniakan hari Jumaat. Hari yang khusus untuk umat Islam. Maka pada hari ini kita akan menyambut satu hari yang mana lebih mulia daripada hari raya. Jadi hadirin hadirat yang dirahmati Allah SWT sekalian, hari Jumaat juga merupakan hari peringatan daripada Allah SWT kepada kita semua. Kerana sebagaimana yang Nabi SAW janjikan, sesungguhnya hari kiamat itu akan berlaku pada hari Jumaat dan di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Jadi kerana itulah bila mana tibanya hari Jumaat, kata Nabi SAW, tidak ada mana-mana makhluk selain daripada manusia dan jin, melainkan mereka akan menggigil ketakutan, akan terasa kegerunan bila mana tiap-tiap hari Jumaat datang pada tiap-tiap minggu. Tetapi kita yang tidak memahami tentang perkara tersebut, kadang kadang kita menganggap kedatangan hari Jumaat sebagaimana kedatangan hari biasa, tidak ada apa-apa perubahan pada hati kita, pada perasaan kita. Sedangkan Nabi SAW pernah beritahu dalam sepotong hadis, Wallahi demi Allah, Inni a'lamu ma la ta Aku tahu perkara yang kalian tak pernah tahu. Oh, wa ara taraun. Aku dah lihat banyak gambaran yang kamu semua umat aku tak pernah lihat. Wa asma'u ma la Aku hari-hari mendengar suara yang kamu tak pernah dengar. Wallahi demi Allah kata Nabi sallallahu <tuh>. alaihi wasallam, "Lau ta'lamuna ma a'lamu." Kalaulah kamu tahu apa yang aku tahu, la dhahiktum qalilan. Kamu akan sedikit ketawa dalam kehidupan kamu di dunia ini wala bakaitum kathiran dan kamu akan banyak menangis dalam kehidupan kamu wama talazztum bin nisa' al furush kamu tidak akan bersama dengan isteri kamu di atas hamparan wala kharajtum ila saudat taj'aruna ila Allah kamu akan lari ke hutan belantara masuk ke dalam gunung memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sesungguhnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah mana aku menyaksikan betapa dahsyatnya gambaran yang berlaku di padang masyar gambaran yang berlaku di titian sirat, gambaran neraka yang mana Allah Subhanahu Wa Taala tunjukkan kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada malam Isra wal Mi'raj. Nabi kata, "Kalaulah kamu tahu apa yang aku tahu, sehingga aku sendiri mengatakan bahawasanya alangkah baiknya kalau Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tak dilahirkan sebagai manusia ke dalam dunia ini, lebih baik aku dilahirkan sebagai sebatang pokok." Yang mana Masya Allah bila tiba waktunya aku ditebang dan dijadikan sebagai bahan bakaran bahan bakaran lebih mulia daripada menjadi satu orang manusia lebih baik jadi pokok kayu daripada menjadi satu orang manusia kerana kita semua hidup di dunia cuma sementara tetapi di hadapan kita menanti satu hari yang sangat hebat satu hari yang sangat dahsyat yang mana dalam al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menggambarkan hari kiamat sebagai yaumul faza'il akbar hari kejutan yang paling besar yang mana seumur hidup kita selaku manusia di dunia ni, kadang-kala -kadang Allah kejutkan kita dengan peristiwa, kejadian-kejadian yang kecil yang kadang-kala -kadang merentak perasaan kita, tetapi kejadian hari kiamat adalah satu kejadian yang sangat-sangat besar yang menyebabkan seluruh manusia dalam dunia ni akan merasakan kedahsyatannya. Jadi kan itulah pada pagi yang mulia ni, kita nak ambil kesempatan untuk kita bincang macam mana dahsyatnya hari kiamat supaya kita dalam menjalani kehidupan kita yang sementara dalam dunia ni dapat kita orang kata menjalaninya dengan cara yang terbaik kerana kita yakin di hadapan kita menanti satu hari yang dinamakan sebagai Yomul Hisab hari penghisaban di mana setiap tutur bicara dalam kehidupan kita di dunia ni setiap pandangan kita setiap apa yang kita dengar setiap apa yang kita fikir semuanya akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nanti jadi hadirin dan rahmat Allah Subhanahu sekalian Kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke alam dunia ni merupakan tanda kiamat yang paling besar. Bila Nabi Muhammad didatangkan bererti setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan ada nabi baru diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dunia. Itulah nabi yang terakhir. Dan dengan kedatangan kita semua ke alam dunia, bererti selepas umat ini tidak akan ada umat baru diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala ke alam dunia ke muka bumi. Kitalah umat yang terakhir yang mana ke atas umat inilah berlakunya satu hari yang dinamakan Yaumul Qiyamah, hari kiamat. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah beritahu dalam sepotong hadis, la taqumus sa'atu illa ala syararil khalq. Kiamat tidak akan berlaku melainkan ke atas umat yang paling jahat. Kerana sesungguhnya menjelang hari kiamat, Allah Subhanahu wa taala akan bukakan kemewahan, Allah Subhanahu wa taala akan limpahkan kekayaan kepada seluruh umat manusia. Di waktu itulah Allah SWT beritahu, Wa akhrajatil ardu athqalaha. Iaitu bumi akan mengeluarkan segala isi perut dia. Ha? dia akan keluarkan gas, akan keluarkan petrol, akan keluarkan emas, akan keluarkan macam-macam biji yang menyebabkan di kali itu manusia akan melupakan akhirat. Mereka akan mengejar segala kemewahan dunia. Mereka akan berebut antara satu sama lain dengan itu akan berlaku pertumpahan darah yang sangat dahsyat. Maka di saat itulah ketika mana manusia hidup dalam kemewahan, dalam keadaan serba kemewahan, maka di saat itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu manusia akan berubah hati mereka menjadi seperti hati binatang buas, masya-Allah. Dan mereka akan menjadi begitu jahat Begitu mudah untuk melakukan dosa, mereka akan berpindah daripada satu dosa ke satu dosa yang lain. Sebagaimana mudahnya seekor burung, hinggap daripada satu dahan ke dahan yang lain. Maka di saat manusia sedang sibuk menjalani aktiviti, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu orang penjual dengan pembeli sedang sibuk melakukan urusan bisnes, penjual menyerahkan barang dia, pembeli menyerahkan dia punya duit dia kepada penjual, di celah-celah itulah berlakunya hari kiamat. Yang mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang pertama yang mendengar tiupan sangkakala Nanti di hari kiamat nanti, adalah satu orang Arab Badwi yang sedang sibuk menampal kolam ha, untuk bagi minum air kepada unta dia, kolam minuman unta dia yang telah bocor. Ketika mana dia sedang asyik ha, menampal-nampal kolam tersebut, tiba-tiba kedengaran suara sangka kala masya-Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh satu orang sahabat, "Ya Rasulullah, mengapa sepanjang hidup Tuhan kami tak pernah tengok sekali Tuhan ha, menikmati kehidupan ini? Enjoy dalam hidup?" Mengapa tuan tak pernah sama macam orang lain? Orang lain boleh jalan ke sana kemari, makan sana makan sini. Ha? Masya Allah tetapi sepanjang hidup tuan, kami tengok tuan dalam ketakutan. Tuan di dalam seakan-akannya menahan diri daripada menikmati kehidupan ini. Maka apa jawab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa kaifa an'um? Bagaimana saya boleh menikmati kehidupan ini sedangkan malaikat yang diarahkan oleh Allah untuk meniupkan sangkakala iaitu malaikat Israfil alaihi semenjak hari pertama diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan sangka kala di mulut syakhisun basarahu ila al mata dia senantiasa merenung menjeling ke arah arasy Allah Subhanahu Wa Taala bila-bila masa saja Allah perintahkan dia untuk dia meniupkan sangka kala maka dia akan tiupkan dia tidak akan menangguhkan walau satu saat maka kan itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu dalam sepotong hadis nanti di hari kiamat Israfil AS akan meniup tiupan sangka kali ini tiga kali. Tiupan yang pertama dipanggil Yaumul apa? Nafkhatul Faza. Tiupan untuk mengejutkan manusia. Masya Allah. Tiupan yang pertama ini, Masya Allah, mula-mula manusia akan mula mendengar satu suara yang mereka tak pernah dengar seumur hidup mereka. Pelan je suara tadi keluar. Lama kelamaan semakin kuat. Semakin bingit telinga manusia. Akhirnya dengan ha, tiupan tadi, dengan suara tadi, akan berlaku satu gegaran Gempa bumi yang mana masya-Allah selama ini kita pernah dengar nama istilah gempa bumi tetapi hari berlakunya hari kiamat langit pun akan gempa masya-Allah bukan sekadar bumi je gempa langit pun akan gempa malaikat-malaikat di langit pun akan merasakan gegaran dan gegaran tadi akan semakin kuat menyebabkan manusia tak mampu lagi duduk dalam bangunan duduk dalam rumah mereka akan lari ke tengah-tengah padang Waktu itulah manusia dalam keadaan kekalutan, dalam keadaan haru biru, dalam keadaan hiruk pikuk, manusia bertanya waqal al insanu malaha. Manusia bertanya antara satu sama lain, apa yang sedang berlaku pada hari ini? Tak tahu, tiba-tiba berlakulah gempa bumi yang sangat dahsyat yang menyebabkan manusia lari bertempiaran, binatang lari bertempiaran, jin syaitan lari bertempiaran, malaikat pun merasakan gegaran sehingga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, syaitan dan jin bila dia tengok bumi telah berlaku gempa yang begitu dahsyat, mereka cuba lari ke hujung dunia untuk selamatkan diri mereka. Sampai di penjuru dunia, maka Masya Allah datang malaikat tumbuk wajah-wajah mereka sehingga mereka masuk kembali ke dalam dunia. Maka di saat itulah berlakunya. Ha, orang kata gegaran yang sangat dahsyat sehingga menyebabkan Allah begitu dalam Al-Quran. Ida sama unfatarat langit pun terbelah dengan gegaran daripada gempa bumi tersebut maka apa yang berlaku Allah SWT sebutkan fa idzan syaqqatis sama fa kanat wardatan kadihan apabila langit terbelah maka kelihatan warna langit yang sebenar sekarang kita tengok langit kita pandang langit warna biru laut tetapi hakikat sebenarnya nanti bila kiamat berlaku warna langit adalah warna kemerah-merahan sebagaimana bunga ros yang dicat dengan cat minyak itulah warna langit pada hari tersebut maka dengan gegaran tadi semakin dikencangkan menyebabkan bintang-bintang di langit Allah sebut wahidan nuzumun kaderat bintang-bintang pun jatuh ke bumi satu persatu planet-planet jatuh masya Allah dan berlakulah pertembungan di antara matahari dengan bulan masya berlaga. akhirnya hancurlah matahari dan bulan di saat itulah Allah beritahu idal biharus sujirat air laut pun dihamburkan sehingga air laut pun telah menjadi kering maka di saat itulah Allah swt beritahu kepada kita yau mata pada hari yang mana kamu lihat pada hari berlakunya hari kiamat Tahdhalul kullu murtadin amma ardhan ibu yang menyusukan anak dia dia lupa, ha? yang mana kata ulama mufasirin lupanya dia kepada anak semata-mata nak selamatkan diri dia dia ter, terlupa yang bawahnya dia telah melemparkan anak dia dengan tangan dia kerana nak menyelamatkan diri dia dilempar anak dia ke depan. MasyaAllah tahdhalul kullu dati hamlin hamla ibu yang sedang mengandungkan anaknya 9 bulan. Masya Allah dia terlupa anak dalam perut dia kerana dia berlari nak selamatkan diri. Anak jatuh, dia terpijak dengan kaki dia janin yang dikandung tadi, dia tak sedarkan diri. Allah SWT mengatakan, Wataranda sesukara, kamu dapati pada hari tersebut, manusia berkelakuan seperti orang mabuk. Wa ma hum bisukara, walakin na'adab Allah syadid. Allah kata sebenarnya mereka tak mabuk. Tetapi kerana dahsyatnya, azab hari kiamat sengsaranya kedahsyatan hari kiamat menyebabkan manusia pada hari itu tak ingat apa-apa melainkan nak selamatkan diri mereka masing-masing malaikat pun dalam keadaan hiruk pikuk di langit sana maka di saat itulah tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada malaikat Israfil alaihi salam sekarang kamu susuli tiupan yang pertama tatba'uhar radifah tiupan ini akan disusuli pula dengan tiupan yang kedua iaitu tiupan yang dipanggil nafaqatus sak tiupan yang akan menamatkan riwayat seluruh makhluk yang bernyawa masya-Allah maka akhirnya Israfil alaihi salam tiup dengan tiupan yang kedua dengan tiupan yang kedua tadi seluruh malaikat-malaikat di langit mati bergelimpangan manusia mati bergelimpangan binatang mati bergelimpangan jin syaitan semua makhluk yang bernyawa mati bergelimpangan bahkan ulama menceritakan mayat-mayat jenazah-jenazah yang telah mati duduk dalam kubur pun sebenarnya hakikatnya sebelum kiamat mereka belum mati mereka baru berpindah alam tetapi pada hari tiupan sangkakala ditiupkan maka di saat itulah roh-roh yang berada dalam kubur pun akan mati dengan tiupan yang kedua tadi masya-Allah bila selesai tiupan dijalankan di, di, di oleh malaikat maka di saat itulah seluruh makhluk telah mati seluruh makhluk telah tamat riwayat hidup mereka maka di saat itulah Allah Subhanahu wa taala akan memanggil malaikat Israel AS Malaikat maut. Wahai Israel kemari engkau ke sini. Khabarkan kepada aku. Beritahu kepada aku. Siapa di kalangan hamba aku yang masih hidup. Masya Allah. Di saat itulah Israel AS mengatakan. Wahai Allah. Sesungguhnya Jibril masih hidup. Mikael masih hidup. Israfil masih hidup. Dan aku malaikat Israel masih hidup. Dan empat orang malaikat pemikul arash. Masih lagi hidup. Masya Allah. Maka di kali itulah Allah SWT perintahkan. Wahai Israel. Ambil nyawa Jibril AS. Jibril pun mati. Cabut nyawa Mikail. Mikail pun mati. Cabut nyawa Israfil. Israfil pun mati. Cabut nyawa Malaikat pemikul Arash Allah SWT. Mereka pun mati. Sekarang khabarkan kepada aku. Siapa lagi yang masih hidup. Maka di itulah dijawab oleh Israel AS. Wahai Allah, tiada siapa yang hidup. Melainkan hanya engkau dan aku. Aku hambamu, engkaulah Tuhan ku, ya Allah. Maka di saat itulah, Allah perintahkan kepada Israel AS. Mut, matilah engkau. Fa'innaka khalqu min khalqi. Kerana sesungguhnya engkau pun termasuk di antara makhluk-makhluk aku. Engkau pun tidak terlepas daripada kematian. Walaupun engkau malaikat maut. Maka di saat itulah malaikat maut telah jatuh tersungkur di tempat dia. Dan menghembuskan nafas yang terakhir. Masya Allah. Setelah mana seluruh makhluk telah dimatikan oleh Allah SWT. Di saat itulah Allah genggam tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Allah Subhanahu taala mengatakan dalam Al-Quran, "Wa ma qadarullah haqqo qadrih." Manusia tak tahu menghargai kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Mereka tak tahu kehebatan sebenar Allah Subhanahu wa taala. Wal ardu jami'an qabdatu. Nanti di hari kiamat, seluruh tujuh petala langit, tujuh petala bumi digenggam dalam tangan kanan Allah dalam kekuasaan Allah was samawati matwiyatun bi dan tujuh petala langit akan dilipat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kita gulung buku dalam tangan kita masya-Allah di saat itulah Allah Subhanahu wa taala akan bertanya kepada manusia limanil mulkul yaum siapakah raja yang paling berkuasa pada hari ini kerajaan manakah yang paling berkuasa pada hari ini kerana seluruh manusia dah mati jin dah mati syaitan dah mati malaikat dah mati tiada jawapan diberikan di hadapan Allah Subhanahu wa taala maka akhirnya Allah sendiri yang menjawab lillahil wahidil qahar kerajaan yang paling berkuasa pada hari ini adalah kerajaan milik Allah Subhanahu wa taala yang maha esa yang maha pemaksa maka di saat itulah Allah mengatakan anal malikul quddus assalamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir akulah tuhan yang maha perkasa yang maha hebat yang maha sombong yang maha sempurna masya Allah. Maka setelah mana dunia ini dihancurkan oleh Allah. Dunia telah menjadi padang jarak, padang terkukur. Tidak ada lagi keindahan dunia. Yang ada cumalah tanah yang datar. Tidak ada sungai, tidak ada laut, tidak ada gunung. Maka dunia menjadi begitu datar sekali. Di saat itulah Allah SWT biarkan tubuh badan manusia. Bangkai-bangkai manusia yang bergelimpangan tadi. Zaman demi zaman akhirnya berubah menjadi zarah-zarah, menjadi tanah, menjadi debu. Tidak ada yang tinggal daripada tubuh badan manusia. Melainkan tulang sulbi ataupun tulang ajbu zanab. Tulang itu saja dikekalkan oleh Allah SWT. Setelah itu Allah biarkan kita ni mati selama 40,000 ribu tahun lamanya Masya Allah. Kita hidup di dunia cuma 60 tahun. Tetapi kita akan mati nanti 40,000 ribu tahun lamanya. Tidak ada kehidupan yang ada cuma hanyalah kematian. Maka Masya Allah genap 40,000 ribu tahun. Sampailah masanya Allah Subhanahu Wa Taala akan bangkitkan kita semua di padang masyar. Kita akan berdiri di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah tiap-tiap hari. Bila kita bangun daripada tidur. Hari-hari Allah bagi dua mesej kepada kita tentang hari kiamat. Tentang hakikat kehidupan kita. Yang pertama hadirin dan rahmat Allah SWT sekalian. Allah SWT suruh kita solat subuh. Dalam solat subuh kita berdiri dua kali depan Allah Subhanahu Allah SWT. Dan kita sujud dua kali depan Allah SWT untuk tiap-tiap rakaat. Dan satu duduk antara dua sujud, maka ulama' menafsirkan inilah falsafah kehidupan kita. Yang mana, mashaAllah, sebelum kita datang ke alam dunia, kita pernah berdiri di alam ruh di hadapan Allah SWT. Berdiri yang pertama, rakaat yang pertama. Kita dihimpunkan di padang arafah. Allah Subhanahu taala memperkenalkan diri dia kepada kita semua di saat itulah Allah tanya kepada kita alastu bi rabbikum, bukankah aku rob kamu tuhan kamu pencipta kamu yang memberikan segala-gala dalam hidup kamu maka di saat itu seluruh manusia yang belum kenal sesiapa dalam diri, dalam hidup mereka bahkan mereka belum kenal siapa diri mereka waktu itu kita belum lagi jadi sesiapa dalam kehidupan kita, nama pun belum ada, di saat itulah kita menjawab, Bala syairna, bahkan kami bersaksi, Ya Allah, sesungguhnya engkau lah satu-satunya Tuhan kami. Kami berjanji bila kami datang ke dunia nanti, kami nak jadikan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah kami berjanji seluruh semayang kami, seluruh pengorbanan kami, seluruh ibadat kami, seluruh kehidupan kami dan bahkan mati kami pun kami nak berikan hanya untukmu tidak ada sesiapa selain daripada engkau ya Allah dalam hati kami maka Allah Subhanahu wa taala matikan kita yang pertama Allah tiadakan kita maka sehinggalah kita dilahirkan masya-Allah daripada tempoh pertemuan kita dengan Allah sampailah 30 tahun yang lalu kalau hidup saya 38 tahun yang lalu saya ditiadakan oleh Allah itulah sujud yang pertama dalam kehidupan kita dalam salat subuh maka setelah itu Allah Subhanahu wa taala hidupkan kita sekejap di dunia ni masya-Allah ramai di kalangan kita rasa Dah jemur hidup di dunia ni Masya Allah. Lama betul Ustaz kita hidup dekat dunia. Macam-macam kerja buat. Kadang-kadang tak tahu nak buat apa. Nak hilangkan boring. Tetapi hakikat sebenarnya Masya Allah. Hidup kita di dunia terlalu singkat. Ulama kata sesingkat duduk antara dua sujud. Masya Allah. Selalu kita faham ya. Rukun yang paling pendek dalam solat <coughs> adalah duduk antara dua sujud. Ada orang sempat baca Rabbi Firli, dia sujud. Ada orang sempat baca Rabbi Firli. Warhamni, wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fani maknanya ada orang sempat hidup di dunia 10 tahun ada orang sampai 80 tahun sampai habis doa dia baca tetapi, masya Allah, walaupun hidup 80 tahun, walaupun dia hidup 120 tahun, satu hari nanti dia akan kembali bersujud, dia akan kembali ke tanah perkuburan. Maka matinya kita yang kedua itu, sujud yang kedua itulah setelah mana kiamat berlaku kita akan duduk di alam barzakh selama 40 ribu tahun lamanya. Maka setelah tamat sujud yang pertama, kita akan bangkit untuk berdiri rakaat yang kedua nanti, masya Allah. Rakaat yang kedua itulah berdiri kita di hadapan Allah nanti di padang masyar. Masya Allah. Itulah lakonan kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu SWT. Dan yang kedua, mesej yang kedua, pagi-pagi bila kita bangun. Mesej yang kedua, tiap-tiap pagi kita bangun daripada tidur. Hari-hari kita, daripada kita lahir sampai ke hari ini. Tiap-tiap malam kita tidur dan tiap-tiap pagi kita bangun daripada tidur. Bagi orang yang tidak memahami, maka dia anggap ini satu perkara biasa Ustaz. Tiap-tiap hari kita, tiap-tiap malam kita tidur. Dan tiap-tiap pagi kita bangun daripada tidur Ini perkara biasa Tetapi hakikatnya bagi orang yang memahami Tidur dan bangun daripada tidur Itu ada perkara luar biasa Yang patut kita ambil pelajaran Sebab apa Nabi SAW pernah beritahu Dalam sepotong hadis Wallahi demi Allah ala tamu tanamun. Sebagaimana tiap-tiap malam Bila tiba waktu mengantuk Kalian pasti akan tertidur Begitulah keadaannya Kalian bila tiba waktu mati Kita semua akan mati dan tetapi Allah sebab Nabi SAW juga beritahu. Wala tuba'atuna kama tastaiqizun. Dan sebagaimana kamu bangun tidur pagi-pagi. Itulah sebenarnya lakonan bangunnya kita nanti. Daripada kematian kita di padang masyarakat nanti. Kita akan dibangkitkan di padang masyarakat. Sama macam kita bangun tidur pagi tadi. Masya Allah. Bila kita bangun tidur di pagi hari. Selalunya kita akan bangun dalam keadaan mengantuk. Penat, tertunduk. Tunggu. Kadang-kadang ambil masa 10 minit. Ha, kalau kita jadi lemah sikit, kadang-kadang setengah jam ambil masa nak tunggu, nak stabil balik. Kita punya mood, nak bagi dapat tenaga balik, gonyoh-gonyoh mata, menguap. Masya Allah, itulah lakonan kita nanti bangkit di padang masyar, Masya Allah. Rupa-rupanya, setelah genap 40 ribu tahun, Allah matikan kita. Tibalah masa Allah Ta'ala akan bangkitkan kita semua di padang masyar. Di saat itulah dalam hadis, Nabi SAW menyebut Allah SWT akan turunkan hujan selama 40 hari 40 malam di seluruh dunia Masya Allah serentak turun hujan Masya Allah. Maka apa yang berlaku bila hujan turun selama 40 hari 40 malam tanah yang sudah tidak ada sungai sudah tidak ada tasik sudah tidak ada laut maka di kali itu Masya Allah yang ada cumalah tanah maka akhirnya banjir telah naik sampai separas 12 hasta di permukaan bumi Masya Allah. Dunia ditenggelami dengan banjir. Maka bila banjir berlaku, Allah tibalah masa Allah Subhanahu Wa Taala nak keringkan air tersebut dan nak bangkitkan kita semua masyaallah. kerana nak hidupkan manusia yang telah mati kena gunakan air masyaallah. tanah yang telah gersang. Maka akhirnya Allah SWT perintahkan sebagaimana perintah Allah pada zaman Nabi Allah Nuh AS. Bila banjir berlaku, Allah SWT nak keringkan air banjir. Allah berfirman kepada langit. Wahai bumi, telanlah air kamu. Wa ya sama u aqli'i langit berhenti turunkan hujan tiba-tiba dalam masa beberapa lama tiba-tiba air banjir tadi pun telah pun surut masya-Allah. Bila mana surutnya air banjir berlaku dua perubahan pada muka bumi ini masya-Allah. Yang pertama Allah Subhanahu telah tukar bumi yang lama yang selama ini kita pijak yang diperbuat daripada tanah rupa-rupanya Allah telah ubah Allah setak menjadi Masya-Allah dataran permukaan bumi yang diperbuat daripada perak masya-Allah. Nanti dah hari kiamat bumi bertukar menjadi perak masya-Allah. Yang kedua, di seluruh permukaan bumi ini akan berlaku rekahan-rekahan yang begitu banyak masya-Allah. Ha upa di celah rekahan itulah nanti Allah SWT akan cantumkan kembali tubuh badan manusia. Yang mana kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ana awwalu man tanshaqu anhul ard. Akulah orang pertama yang mana kubur aku nanti akan merekah. Masya Allah. Di celah rekan itulah. Maka malaikat akan keluarkan. Bumi akan keluarkan tubuh badan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam naik ke atas. Tubuh badan, tubuh badan Sayyidina Abu Bakar. Tubuh badan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala. Maka Masya Allah. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Orang pertama akan di ha, dijelmakan tubuh badan Nabi yang tidak hancur. Tubuh, tubuh badan para para, para syuhadat tak hancur tubuh badan para para hafiz Quran, tubuh badan mereka tak akan hancur di makan bumi, tetapi tubuh badan manusia biasa semua akan hancur. Maka masya Allah, kubur Nabilah yang pertama mekah dan akan mengeluarkan tubuh badan jasad Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan kemudian bawalah kubur orang, orang biasa macam kita bercantum kembali tubuh badan kita, tetapi masih belum bernyawa masya Allah. Akhirnya Allah SWT lah perintahkan. Allah Subhanahu wa taala hidupkan malaikat Israfil alaihis salam, Allah hidupkan sekalian malaikat-malaikat, Jibril, Mikail, Israfil dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah perintahkan wahai Israfil, sekarang ambil roh manusia yang di itu Allah letak dalam satu ruangan yang khusus yang istimewa di sisi Allah maka malaikat Israfil Ra'uh roh kita masukkan dalam tanduk lembu yang merupakan sangka kala yang begitu besar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sangka kala yang Allah bagi pada malaikat Israfil alaihi salam adalah merupakan tanduk lembu yang diperbuat daripada mutiara yang yang mana dia adalah transparent boleh tengok daripada luar dalam nampak ya tembus boleh tembus ah ha, masya-Allah maka hadirin rahmat Allah sekalian begitu besarnya lubang sangka kala itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam seandainya diletakkan tujuh petala langit tujuh petala bumi dunia dan si isinya dimasukkan dalam lubang tersebut nescaya akan muat untuk dimasukkan dunia keluasan dunia ke dalam sangka kala tersebut maka di saat itulah malaikat Israfil alaihi salam akan letakkan nyawa manusia roh manusia ke dalam lubang tersebut dan mulailah dia meniup sangka kala yang ketiga tiupan yang ketiga ini dipanggil nafkhatul ba'ts wan nusyur tiupan kebangkitan dan perhimpunan di padang mahsyar masya-Allah maka Israfil alaihi salam mula meniupkan sangkakala tiupan yang ketiga tadi menjubakkan nyawa manusia berterbangan di udara kata Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar perlahan daripada daripada sangkakala tadi sebagaimana Lebah-lebah ha, Tebuan-tebuan -lebah, ha, yang terbang di udara Berdengung Dan mereka akan terbang Nyawa kita ni akan terbang Ke seluruh dunia Mencari kubur kita masing-masing Sampai di tempat mana kita mati tuan-tuan Di saat itulah Nyawa kita akan berhenti depan hidung Dia akan masuk Dalam badan kita menjala Dalam tubuh badan kita Tiba-tiba tangan kita pun akan bergerak Kaki pun bergerak Manusia merasakan macam mana Baru saja dikejutkan daripada tidur yang sangat-sangat panjang tidur yang sangat-sangat lama. Masya Allah. Selamat datang kepada Abang Syamsul. Masya Allah. Maka di saat itulah. Sebagian di kalangan manusia ini. Ha, telah menggonyoh-gonyohkan mata mereka. Macam baru bangun daripada tidur. Dalam surah Yasin. Allah menggambarkan keadaan ini. Mereka mengatakan. Ya <Sess> wailana. Man ba'athana min marqadina. Hada ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Celaka sungguh. Siapa yang telah mengganggu tidur kami. Ha, yang tidur yang sangat lena ni. Masya-Allah tiba-tiba dalam Al-Quran Allah mengatakan Allah hantar 70000 malaikat ke seluruh dunia untuk halau kita manusia untuk menuju kepada mahsyar masya-Allah. Hari ini kita selaku manusia biasa, kita tak faham, kita ingat alam akhirat pada masyar tu duduk jauh tuan-tuan. Ya kita kadang-kadang kalau orang tanya kita, anak kita tanya abah-abah neraka duduk kat mana bah? Tak tahu. Syurga duduk kat mana bah? tak tahu lah itu alam ghaib ha? kita kata kan ha, pada masyar dulu kat mana tak tahu kalau tanya telaga kausar dulu kat mana tak tahu kita tak tahu sebab kita tidak menghayati kita tidak memahami perkara tersebut kita tidak cuba mengkaji tetapi ulama mengatakan sebenarnya bumi di tempat mana kita berpijak inilah sebenarnya padang masyar bagi kita nanti cuma hari ini kita belum nampak belum lagi up oleh Allah Subhanahu wa taala maka hadirin dan rahmat Allah sekalian Nanti manusia akan gonyohkan mata mereka. Mereka mengatakan siapa yang kekejutkan, siapa yang bangunkan kami daripada tidur yang sangat panjang ini. Tiba-tiba malaikat datang untuk halau kita menuju kepada masyar. Rupanya bumi di tempat mana kita berpijak. Inilah sebenarnya padang masyar bagi kita. Cuma nanti bila kita dibangkitkan, kita akan terkejut. Kita nampak macam mana dunia ni satu alam yang baru yang kita tak pernah datang sebelum ini. Tetapi hakikat sebenarnya ini adalah padang masyar bagi kita semua. Nanti di hari kiamat, Allah SWT menceritakan manusia terbahagi kepada dua golongan. Yang pertama, Yaumatabiyadu Juhun wataswad wujuh. Satu golongan bangkit di pada masyak, wajah mereka berseri seumpama bulan purnama. Ada orang wajah mereka bersinar macam mana bintang-bintang yang bergemerlapan. Masya Allah itulah orang-orang beriman bangkit di pada masyar kalau pagi tadi kita bangun tidur, kita baca doa, alhamdulillahillazi ahyaana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan hidup kami kepada kami setelah Allah matikan kami sepanjang malam dan kepadanya kami akan dikembalikan. Doa ini nak ingatkan kita kepada pertemuan kita di padang mahsyar dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi di padang mahsyar nanti kita baca doa tidur lain. Apa dia? La ilaha illallah Walhamdulillah. Ini doa bangun tidur. Nanti kita akan baca ketika mana kita bangkitkan di padang masyarakat. Tetapi satu lagi golongan. Bangun daripada tidur di padang masyarakat. Wajah mereka jadi hitam legam. Dan sangat-sangat busuk wajah mereka. Masya Allah. Allah. Itulah orang yang durhaka kepada Allah. Dalam kehidupan dunia. Dia akan bangun sambil baca doa ini. Ya hasrata ala ma farratu fi jambillah. Wa inkuntula betapa ruginya aku pada hari ini kerana aku terlalu banyak meninggalkan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Di dunia dahulu aku termasuk di kalangan orang yang selalu mempersendakan orang-orang yang benar. Masyaallah kan itu hari ini aku akan hidup dalam kerugian. Maka di saat manusia baru mengatakan demikian, maka rupa rupanya Allah hantar 70,000 ribu malaikat akan halau kita untuk menuju ke mana? Kita akan dihalau menuju ke Palestin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hari ini ketika mana kita membicarakan tentang peristiwa Isra' wal Mi'raj, banyak ustaz-ustaz ceritakan Palestin ni banyak dia punya signifikan hubungan dia dengan umat Islam masya-Allah. Tetapi hakikat sebenarnya Palestin itulah pada masya bagi kita semua kerana dalam sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu nanti bila kiamat berlaku Allah Subhanahu akan turunkan arash ke atas batu yang mana pada malam Isra' wal Mi'raj, Nabi ikat buruk dia, tali buruk dia. Pada batu tersebut, di atas batu tadi akan dipakingkan arash Allah subhanahu wa ta'ala. Di bawah itulah nanti para-para Nabi, para-para syuhada, para para salihin semua akan duduk di bawah naungan arash Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kita semua akan dihalau oleh malaikat untuk menuju ke medan penghisaban itu hari untuk kita menghadapi pertemuan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. 70 ribu malaikat akan halau manusia menuju ke Palestin berjalan kaki. Maka di saat itulah Allah Subhanahu telah beritahu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda innakum satatuna rabbakum yaumil qiyamah kalian akan bertemu dengan Tuhan kalian pada hari kiamat yang pertama hufatan dalam keadaan berkaki ayam nanti uratan dalam keadaan bertelanjangan ha, ghurlan yang dalam keadaan kepala kita masih botak lagi ghairu maktun dalam keadaan masih belum berkhatan Kan itulah pernah satu kali Saidatina Aisyah radhiyallahu taala anha bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, nanti kalau semua orang telanjang, adakah waktu itu kita tak merasa malu, tak rasa segan orang tengok kita punya aurat kita?" Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Urusan akhirat, urusan penghisaban menyebabkan manusia tak ada masa untuk tengok aurat orang lain." Begitu sekali dahsyatnya hari tersebut. Masya-Allah di kali itulah kita akan menuju kepada masyarakat dengan keadaan tiga keadaan. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu in apa Allah SWT akan bangkitkan manusia di padang masyar. Yang pertama, sinfan yang syi'ala rukban. Satu golongan akan berjalan menuju ke padang masyar dengan menaiki kenderaan. Itulah orang-orang mutaqin. Orang-orang yang bertakwa. Bila mana Nabi Muhammad SAW Allah dibangkitkan Allah Allah. oleh Allah SWT di padang masyar nanti. Maka Rasulullah SAW Allah. akan bangun bersama dengan Sayyidina Umar. Bersama dengan Sayyidina Abu Bakar menuju ke perkuburan Baqi' masya-Allah. Sampai di perkuburan Baqi', Nabi akan bawa orang Baqi' bergerak bersama dengan dia menuju ke perkuburan Ma'la. Ma daripada perkuburan Ma'la, ma Nabi akan bawa semua orang yang meninggal yang ditanam di sana berjalan bergerak bersama dengan Rasulullah SAW, delegasi Nabi Muhammad SAW menaiki unta yang diperbuat daripada emas, mereka akan menuju kepada padang mahsyar masya-Allah. Allah sebut dalam Quran, yauma nahsyurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Pada hari yang mana ketika mana kami hasyarkan kami himpunkan orang-orang muttaqin menuju kepada Allah Subhanahu wa taala menuju kepada mahsyar secara rombongan-rombongan dan mereka menaiki unta yang diperbuat daripada emas mengikut kadar masya-Allah amalan mereka masing-masing masya-Allah orang beriman perjalanan mereka sangat-sangat laju masya-Allah tetapi ada satu lagi golongan yang akan dibangkitkan daripada mahsyar nanti Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu sin fanyamshi ala aqdami. Satu golongan akan berjalan dengan kaki mereka menuju ke padang mahsyar masya-Allah. Kita rasa hari ni oh, kalau jalan nak sampai ke Palestin jalan kaki rasa-rasanya wallahu alam tahun bila baru nak sampai. Tetapi bayangkan di padang mahsyar nanti begitu ramai manusia dicelah kaki kita penuh dengan kaki orang lain. Begini keadaan kaki manusia di padang mahsyar nanti. Wal tafatisaq bisaq betis manusia bercantum dengan betis orang lain agak-agak pergerakan kita nak sampai ke sana berapa ratus tahun baru sampai Masya Allah. tetapi itulah hakikat orang yang banyak dosanya dalam dunia mereka akan berjalan kaki menuju ke padang mahsyar tetapi golongan yang ketiga itu golongan yang kafir maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka akan berjalan dengan melesetkan wajah mereka ke tanah kaki mereka ke atas kepala ke bawah mereka berjalan dengan wajah mereka. Maka di saat itulah sahabat Nabi bertanya. Bagaimana Rasulullah di Padang Masya nanti orang kafir akan berjalan dengan muka mereka? Nabi SAW menjawab. Allah yang mampu menyebabkan manusia berjalan dengan kaki. Allah juga mampu menyebabkan manusia mampu berjalan dengan dengan wajah mereka masing-masing. Sampailah kita berkumpul di Padang Masya nanti. Di saat itu, Masya Allah. Allah SWT akan biarkan manusia Meraung, melolong dalam kepanasan Kenapa di saat itu di padang masyarakat Allah SWT akan tarik matahari Yang jaraknya 1,300 kilometer 1,300 1.3 juta kilometer Yang jauhnya daripada alam dunia ni Didekatkan oleh Allah SWT Satu mile di atas kepala manusia MasyaAllah yang mana kata Nabi SAW kepada asal matahari di hari kiamat nanti ditingkatkan 99 kali ganda lebih panas daripada matahari di dunia. Maka di saat itulah sahabat Nabi yang meruatkan hadis ini mengatakan aku tidak pasti apa yang dimaksudkan dengan satu mile oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apakah satu mile itu satu kilometer ataupun satu mile itu panjangnya batang celak yang kita gunakan untuk mencelak mata kita. Itulah jaraknya matahari dekat di atas kepala manusia tetapi kerana akhirat begitu begitu gelap ha? macam mana dunia ni kalau tidak ada matahari maka dunia kita tak akan dapat lihat apa-apa di malam yang gelap gelita tetapi ulama kata gelapnya alam akhirat walaupun matahari sejengkal di atas kepala tetap pada hari itu kita tak mampu nak tengok walau tapak tangan kita sekalipun masya-Allah sehingga akhirnya Allah biarkan manusia menderita Orang kafir pada hari itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tak mampu bercakap lagi dah beratus tahun dalam dahaga tidak ada makan tidak ada minum tidak ada teduhan di bawah terikkan matahari yang begitu panas sehingga akhirnya seluruh manusia berkumpul di padang mahsyar akhirnya Allah SWT buat keputusan untuk menzahirkan diri dia Allah beritahu dalam suratul fajri wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa telah muncul Tuhan kamu bersama dengan para para malaikat dalam keadaan bersaf-saf. Malaikat beratur, masya Allah bersaf-saf. Akhirnya bila mana malaikat tiba, maka Allah Subhanahu Wa Taala beritahu dalam Quran, wa ashraqatil ardu binur rabbiha dengan datangnya Allah Subhanahu Wa Taala munculnya Allah Subhanahu Wa Taala di pada masyar seluruh permukaan akhirat. Permukaan bumi di Yaumul Mahsyar hari kiamat akan tiba-tiba menjadi terang benderang begitu terang sekali pada hari itu manusia nampak kehebatan Allah, jalalnya Allah Subhanahu wa taala. Selama ini kita semayang, kita tak rasa kehebatan Allah, tetapi nanti di hari kiamat bila Allah Subhanahu wa taala menzahirkan diri dia, satu orang malaikat akan menyeru, diminta semua para-para makhluk untuk bersujud kepada kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Seluruh manusia akan bersujud, malaikat akan bersujud, jin akan bersujud, manusia akan bersujud melainkan satu golongan mereka tak mampu nak bersujud iaitu golongan yang tidak solat dalam kehidupan dunia solat jarang-jarang nanti di hari kiamat ketika mana seluruh manusia bersujud di hadapan Allah membayangkan kebesaran Allah pada hari itu hati manusia begitu rasa begitu agungnya Allah Subhanahu Wa Taala tetapi satu golongan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tulang belakang mereka diratakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi satu tidak ada sendi walaupun mereka nak sujud mereka tak mampu Allah beritahu yauma yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashiatan absarhum waktu itu mata mereka tertunduk tarahaqum dhillah mereka diliputi dengan rasa yang sangat-sangat hina. Kenapa ya Allah hari ini orang lain boleh bersujud di hadapanmu tetapi kami semua satu golongan, semua malaikat tengok, semua makhluk nampak iaitu golongan ini tak boleh bersujud kerana tulang belakang mereka telah disatukan oleh Allah waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum Salimun. sedangkan dekat dunia dulu Allah panggil melalui Lawangan azan. Datanglah menunaikan solat. Hayya ala solat. Hayya ala solat. Tetapi mereka membiarkan azan berlalu. Membiarkan waktu solat berlalu. Sedangkan mereka dalam keadaan tenang. Dalam keadaan aman damai. Mereka akan mendapat rasa orang kata. Kaiban yang paling besar nanti. Di padang masyarakat. Maka tibalah masa di mana Allah Subhanahu Wataala akan perintahkan malaikat, wahai malaikat, serukan para para nabi untuk ambil tempat mereka masing-masing. Di waktu itulah Allah telah perintahkan malaikat untuk atau mimbar-mimbar, kursi-kursi di bawah aras Allah Subhanahu Wataala. Yang mana mimbar tadi diperbuat daripada mutiara. Masya Allah, Nabi Muhammad SAW akan ambil tempat yang pertama yang paling hampir dengan Allah Subhanahu Wataala. Nabi Ibrahim ambil tempat kedua. Nabi Musa, Nabi Nuh AS, Nabi Isa AS. Kemudian semua Nabi-Nabi dah ambil seat mereka masing-masing. Maka diumumkan semua orang yang mati syahid. Ambil tempat kamu masing-masing. Orang mati syahid pun ambil tempat mereka. Ainal fuqaha. Di manakah para-para fuqaha. Ambil tempat kamu masing-masing. Ainal a'imah. Di manakah para imam. Ainal mu'adzinun. Di manakah para mu'adzin. Ambil tempat kamu masing-masing. Tujuh golongan dipanggil untuk duduk di bawah naungan arash Allah Subhanahu SWT. Yang pertama, satu orang yang mana hatinya sentiasa rindu kepada masjid. Masya Allah, hati dia sayang kepada masjid. Selalu duduk dalam masjid. Golongan ini akan duduk di bawah naungan arash Allah Subhanahu SWT. Yang kedua, pemimpin yang adil. Pemimpin yang, Masya Allah, apa, menyantuni orang-orang bawahannya dengan penuh keadilan. Mereka akan dapat duduk di bawah naungan arash Allah Subhanahu SWT. Yang ketiga laki-laki ataupun perempuan yang selalu bersedekah dengan begitu banyak sehingga tanpa berkira-kira tangan kanan bersedekah, tangan kiri tak tahu mereka akan duduk di bawah naungan arash Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat laki-laki ataupun perempuan yang saling kasih mengasi semata-mata kerana Allah mereka akan duduk di bawah naungan arash Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kelima laki-laki akan dapat ataupun perempuan yang akan dapat duduk di bawah naungan arash Allah Subhanahu Wa Taala adalah satu orang yang mana di malam hari duduk mengamati kebesaran Allah keagungan Allah sehingga mengalir air mata dia di kelopak matanya maka golongan ini akan dipanggil duduk di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala yang keenam satu orang lelaki-lelaki yang membesar dalam taat kepada Allah zaman remaja habis dalam masa untuk taat kepada Allah maka mereka akan duduk di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala yang ketujuh, laki-laki akan duduk di bawah naungan arash Allah SWT. Laki-laki yang digoda oleh wanita yang cantik, hartawan, bangsawan. Dia mengatakan, ini akhafullah, Aku takut kepada Allah. Maka golongan ini akan ambil tempat mereka masing-masing. Nabi -masing. SAW, Nabi SAW telah bersabda, umat yang paling dekat tempat duduknya dengan aku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling baik akhlaknya maka tempat duduk dia paling dekat dengan baginda sallallahu alaihi wasallam tetapi umat yang paling sombong di kalangan umat aku mereka akan dijauhkan sejauh-jauhnya daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka di sana itulah seluruh manusia diringkaskan cerita cerita kiamat ini sangat panjang tuan-tuan maka diringkaskan cerita maka akhirnya manusia merayu kepada Allah Subhanahu wa taala untuk disegerakan perhitungan tapi manusia takut nak jumpa dengan Allah. Mereka minta syafaat Nabi-Nabi. Jumpa dengan Nabi Adam. Nabi Adam tak sanggup. Jumpa dengan Nabi Nuh AS. Nabi Nuh tak sanggup. Jumpa dengan Nabi Allah Musa AS. Nabi Ibrahim, Nabi Isa. Tolonglah bantu kami untuk merayu kepada Allah. Minta syafaat kepada Allah. Allah segerakan penghisaban. Sebab kami dah beratus-ratus tahun hidup di sini. Tak makan, tak minum. Dalam kepanasan, dalam kesengsaraan. Berlengas badan ni Masya Allah Ada manusia Kerana dosa dia Kata Nabi Dosanya naik Sampai ke Peluhnya naik Sampai ke paras buku lali Ada orang duduk ha, Peluhnya begitu banyak Dosanya banyak Maka peluhnya naik Sampai ke paras lutut Ada orang yang mana Peluhnya naik Sampai ke paras pusat Ada orang yang peluhnya Sampai ke paras dagu Ada orang yang betul-betul lemas Dalam peluh Pada hari itu Ada sebagian manusia Mengatakan Ya Allah lebih baik kau campak terus kami dalam neraka, lebih baik daripada kau seksa kami dengan peluh yang sebegini. Inilah keadaan sengsaranya manusia di alam akhirat. Sebab itulah hari ini tuan-tuan rahmati Allah, kita bimbang walaupun kita seronok di dunia, tetapi kita bimbang kesengsaraan yang akan menimpa kita di alam akhirat sepatutnya menyedarkan kita bahawa kita berada di dunia untuk menghadapi penghisaban di hari kiamat apa yang kita buat dalam kehidupan dunia semuanya akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Diringkaskan cerita Nabi Muhammad SAW saja Yang akan berani untuk tampil ke depan Untuk merayu kepada Allah Subhanahu taala Untuk memulakan perhitungan Sebab Nabi SAW terlebih tahu Setiap orang di kalangan Nabi-Nabi Dibekalkan oleh Allah dengan doa yang paling mustajab Sedangkan aku simpan doa ini untuk umat aku nanti di padang masyar. Di hari itulah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan bersujud di depan Allah. Merayu kepada Allah. Ya Allah, segerakanlah perhitungan untuk umat aku. Kerana mereka sedang menderita kelaparan. Menderita kepanasan. Di saat itulah Allah SWT mulakan pengisaban. Maka Allah SWT akan panggil setiap orang di kalangan kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, "Ma minkum illa sayakallimuhu Rabbu. Tidak ada seorang pun di kalangan kamu melainkan wajib dia akan bertemu dengan Allah, bersoal jawab dengan Allah Subhanahu wa taala di dalam mahkamah-mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Nanti di padang mahsyar akan ada tiga buah mahkamah untuk Allah Subhanahu wa taala mengadili kita semua. Mahkamah yang pertama Allah Taala nak tanya seluruh perintah-perintah Allah yang Allah perintah kat kita sejauh mana kita berjaya melaksanakannya." dan sejauh mana kita meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu Wa Taala amalan pertama nak cek iaitu Allah suruh cek sembahyang kita dulu masya-Allah kalau sembahyang kita okey cukup khusyuknya cukup ikhlasnya cukup rakaatnya cukup dia punya tomak ninah dalam sembahyang kita insya-Allah amalan lain pun akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala tetapi waliazubillah kalau sembahyang kita gagal tak cukup dia punya waktu tak cukup rakaat tak cukup khusyuknya tak cukup ikhlasnya amalan lain baik macam mana pun tak akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selesai kita bersoal jawab dengan Allah, maka kita akan bertemu pula dengan masya Allah, mahkamah yang kedua iaitu mahkamah yang akan mengadili hubungan kita dengan manusia. Dalam soal ini kata Nabi Allah tak ikut campur walau sedikit pun siapa yang buat zalim pada orang walau sebesar zarah dia akan terima padahnya hari kiamat nanti dan siapa yang buat baik pada orang walau sebesar zarah dia akan dapat dia punya ganjaran nanti di alam akhirat habis selesai mahkamah kita dengan manusia masuk pula mahkamah kita dengan binatang-binatang Siapa yang pernah menyakiti menyakiti binatang-binatang, membunuh binatang-binatang tanpa sebab, maka mereka akan menderita menghadapi persoal jawab di hari kiamat nanti. Sedangkan ketika mana Allah bersoal jawab dengan kita, di saat itu Allah datangkan neraka yang begitu besar. Neraka yang begitu besar, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra wal Mi'raj, Nabi tengok Allah. tembok neraka Jahannam itu tebalnya 40 tahun perjalanan. Tembok saja masya-Allah. Allah, Allah telah perintahkan Malaikat Jibril AS cangkukkan 70,000 ribu utas tali belati untuk heret neraka jahannam bawa kepada masyarakat. Allah nak tunjukkan pada hari ini aku bukan main-main dengan kamu. Dulu aku hantar kamu ke dunia bukan untuk bergurau senda. Aku begitu serius hantar kamu. Sebab itu aku hantar nabi-nabi. Sebab itu aku hantar kitab-kitab. Aku hantar ulama bagi peringatan kepada kamu betapa seriusnya aku pada hari ini Allah SWT perintahkan malaikat heret neraka jahanam bawa di depan padang mahsyar waktu itu. Tetapi kerana neraka jahanam terlalu besar malaikat seorang tak mampu nak tarik. Setiap utas tali belati tadi memerlukan tenaga puluh ribu para para malaikat untuk tarik neraka jahanam bawa di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, seratus tahun belum neraka jahanam sampai ke tempat itu, maka neraka jahanam telah mengaum tiga kali. Ngauman yang pertama daripada neraka jahanam menyebabkan manusia menggigil ketakutan, ada yang terkencing dengar suara neraka jahanam maka dengan ngauman yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada mana-mana malaikat ataupun mana-mana nabi yang mendengar suara tadi melainkan mereka berlutut mereka terpaksa berlutut kerana terlalu takut sangat dengan bunyi neraka jahanam dan akhirnya Masya Allah Bila neraka jahannam mengaum buat kali yang ketiga Nabi SAW telah beritahu Balagatil qulubul hanajir Jantung kita naik Isi perut naik Sampai ke paras kerongkong ini Kerana terlalu takutnya Sehingga kata Nabi SAW Nanti seandainya ada sesiapa di kalangan kamu Yang kembali ke alam akhirat Bawa amalan 70 orang Nabi-Nabi pun pada hari tersebut kamu merasakan saya tak selamat daripada azab neraka jahanam pada hari ini. Masya Allah nanti Allah SWT akan tanya setiap inci, setiap juzuk, setiap zarah yang kita lakukan dalam kehidupan dunia ni baik ataupun buruknya. Kadang-kadang kita main Facebook tuan-tuan, benda yang tak boleh kita like sikit je, kita tekan. Itu pun kita akan terima dia punya balasan dia di alam akhirat. Itu pun ada dia punya azab dia. Ada balasan yang akan kita kena kalau kita buat benda yang tak elok. Masya Allah. Maka setelah itulah Allah setelah akan mulakan perhisaban. Hisab untuk umat akhir zaman memakan masa 500 tahun. Masya Allah. 500 tahun Allah Ta'ala nak hisap kita. Kita hari ini benda yang paling payah menanti. Masya Allah. Yang paling kita boring sekali dalam hidup kita penantian. Sebab itu kita selalu cakap penantian itu satu penyiksaan. Ha. Orang Arab kata al-intizaru ashadu minal maut. Menanti itu pun lebih berat daripada mati lagi dah. Ha, menunggu saja. Kita menggigil nak tunggu giliran kita ni yang ke berapa juta yang ke berapa bilion nama saya nak naik ni. Tetapi sepanjang tempoh menanti tadi, masya-Allah tak senang duduk kita tengok seorang-seorang. Ya, tak berjaya yang berjaya, yang tak berjaya. Kita tengok, Masya Allah, ramai yang tak berjaya. Yang berjaya sikit saja, Masya Allah. Selesai penghisaban, nanti Allah SWT akan serahkan, kata Nabi. Setiap orang di kalangan kita ada 99 buku catatan amalan. Yang mana besarnya buku tadi, kalau dibuka setiap lembarannya, nanti akan tertutup timur dan barat. Masya Allah. Nanti bila kita duduk dalam kandang mahkamah Allah, sebelum aku nak tanya apa-apa, aku minta kamu baca dulu riwayat hidup kamu. Masya Allah. Macam ini di riwayat hidup saya ditulis dalam ni, biodata ni, tulis yang bagus-bagus je kan. Kita tulis biodata hidup kita. Kalau orang minta ustaz, kami nak biodata ustaz, kita bagi oh pelajarannya macam ni, kecemerlangan kita macam ni, kehebatan kita macam ni. Kita tak pernah cerita yang buruk kita. Tetapi kalau orang tahu buruk kita, tak berani orang datang dekat dengan kita. Betul tak? Maka nanti di hari kiamat kita akan baca riwayat hidup kita ni banyak buruk daripada baik. Waktu itu Masya Allah kita akan merasakan hari ni aku tak selamat. Melainkan dengan rahmat Allah SWT saja. Sebenarnya amal yang kita buat ni pun tak layak untuk di, diberi pahala oleh Allah Subhanahu Terlalu rendah jika dibandingkan dengan kedudukan Allah yang Maha Agung. Tetapi walaupun begitu, kalau Allah terima ibadah kita, Allah bagi buku cahaya pada tangan kanan, kita lah orang paling berjaya. Kita akan bersorak, kita akan beritahu macam mana ha budak yang berjaya di universiti, dia baling dia punya cap dia, melompat begitu bangga sekali. Orang yang berjaya di alam akhirat nanti dapat lulus cemerlang diserahkan buku catatan pada tangan kanan masya-Allah hari ini saya berjaya tuan-tuan tolong baca buku saya tengok masya-Allah laporan saya semua A belaka sebenarnya bukan A tetapi kerana berkat kita bertaubat, kita beristighfar, Allah telah ubah dosa-dosa kita tu menjadi kebaikan, kebaikan, kebaikan. Asalkan kita beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu SWT. Akhirnya kita rasa kita bahagia. Tetapi orang yang gagal menjawab soalan daripada Allah, dia serahkan buku pada tangan kiri. Dia kata alangkah baik. Kalau Allah tak serah buku ni pada saya pun, saya tak ambil pun tak apa buku ni. Saya tahu dah nasib saya begitu susah nanti dalam akhirat diringkaskan cerita malah nak cerita panjang-panjang tuan-tuan nak bagi laluan pada abah Samsul pula ya masya-Allah kita cerita syurga pula tuan-tuan masya-Allah orang orang yang ahli neraka nanti setelah mana dihisap dihisap selesai perhitungan 50000 tahun kita duduk di padang mahsyar barulah Allah Taala akan pisahkan ahli syurga dengan ahli neraka Ahli neraka punya cerita tak payah cerita. Kita cerita ahli syurga, Masya Allah. Ahli syurga nak masuk ke syurga, kita akan berjalan pula daripada Baitul Maqdis menuju ke Madinatul Munawarah. Sebab di Madinah, di Rawdah sana, tempat mimbar Nabi SAW berada, itulah sebenarnya telaga kaosar bagi umat akhir zaman. Pada malam Isra' wal Mi'raj, Nabi tengok telaga kaosar. Nabi SAW mengatakan, aku lihat telaga kaosar itu, airnya lebih jernih daripada warna perak, Masya Allah. Ha? Begitu jurni sekali air telaga kausar Dan dia punya lantai dia diperbuat daripada kasturi. Di atas telaga kausar itu Allah ciptakan sebuah kubah yang diperbuat daripada mutiara. Dan Allah sediakan berjuta-juta gelas untuk aku bagi minum kepada umat aku. Nanti di hari kiamat, siapa di kalangan umat aku yang berpeluang minum air telaga kausar Walau seteguk, dia tak akan pernah merasa dahaga untuk selama-lamanya. Mengapa Allah Ta'ala suruh kita minum air telaga kausar dulu? Sebab dia tahu sebentar nanti kita nak melintas jambatan yang paling panjang dalam dunia. Ha? Jabatan paling panjang di dunia bukan jabatan Pulau Pinang tuan-tuan. Jabatan paling panjang di dunia adalah titian sirat. Yang mana panjangnya 1,500 tahun perjalanan. Nak sampai ke tebing belah sana. Di bawah itulah neraka Allah SWT. Yang mana kata Nabi SAW dalam neraka jahannam. Kalau dicampak sebiji batu daripada atas tebing dia. 70 tahun belum sampai ke dasarnya. Masya-Allah. Jadi kita nak melintas ni tengah-tengah jalan tak boleh berhenti minum air. Kan? Ha, tak ada RNR kat tengah jabatan tu. Jadi kan itu kena minum dulu. Minum dulu air telaga Kausar supaya tak dahaga. Akhirnya kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sebahagian umat aku meluncur untuk melintas titian sirat dengan berkat amalan mereka yang hebat di dunia ni, maka melintas titian sirat sepantas kilat masya-Allah. Sekelip mata dah sampai ke seberang sana masya-Allah. Sebab itulah hari ni kita kena jaga amalan kita tuan-tuan. Jaga solat kita, jaga Quran kita sebab nanti mereka akan jaga kita di hari kiamat. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu man batta amaluhu siapa yang kerana amal dia tak baik menyebabkan dia akan melintas di sirat dengan perjalanan yang sangat lambat. Ada orang jadi lembap tak pikat pula kenderaan kita pada hari itu. Padahal kita ni, kalau boleh nak melintas cepat-cepat, Masya Allah. Lam Yusri bi nasabu. Keturunan yang baik. Keturunan wali-wali. Keturunan ulama. Keturunan Nabi. Keturunan siapa pun. Sikit pun tak tolong kita apa-apa keturunan. Ya. Jangan kita berbangga dengan keturunan kita. Kita kena berbangga dengan amalan kita. Amalan kita yang akan tolak kita laju-laju. Masya Allah. Tuan-tuan ada orang di kalangan manusia ni. Melintas titan serat. Sepantas burung yang meluncur di atas titan serat. Macam burung lang, laju. Masya Allah. Ada umat yang melintas titan serat. Sepantas kuda yang berlari kencang. Ada orang berjoging atas titian sirat. Jogging pun kalau 1,500 tahun. Wallahu a'lam nak sampai bila ya. Ha, InsyaAllah. Ada orang berjalan kaki. Ada orang merangkak ni. atas titian sirat. Pegang titian sirat tu terus gayat. Tengok neraka kat bawah. Allah Akbar. Tak boleh nak tak bergerak dah. Walau selangkah ke depan. Jatuh pula terbalik macam tu. Masya Allah. Jatuh ke bawah. Nak pegang-pegang. Lama-lama Malaikat datang meluncurkan kalalik pencangkuk besi. Dia akan tarik orang yang lambat melintas titian surat. Jatuh ke dalam neraka Allah SWT. Sebab itu kita tak tahu. Tak ada siapa handal dalam dunia. Saya walaupun saya pendakwah belum tentu saya selamat melintas titian surat. Nabi SAW beritahu siapa yang sampai selamat ke seberang sana. Itu orang, orang paling bertuah sekali. MasyaAllah sedangkan kata Imam Qurtubi. Bayangkan sebelum kita nak melintas titian surat. Mas, bila malaikat kata sekarang tiba giliran tuan untuk melintas masya-Allah dipersilakan masya-Allah kita nak melintas macam mana tuan-tuan sedangkan di, di, depan kita beribu-ribu manusia sedang tergelincir jatuh jatuh daripada titian silat tergelincir jatuh ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala wal iazubillah jatuh tu tak ada lagi lah kemaafan tidak ada keampunan masya-Allah itulah azab yang paling besar sampai di seberang sana masya-Allah nah, nabi SAW alaihi sedang menanti kita semua Nabi akan duduk di atas ekor unta yang diperbuat daripada emas. Nabi akan tunggu semua umat dia datang. Nabi SAW beritahu nanti di hari kiamat, Masya Allah, Allah SWT akan berikan kepada kita semua, 120 saf ahli syurga akan disusun oleh Nabi SAW. Nabi akan set up, ulama-ulama duduk setempat, orang-orang zuhud duduk setempat, orang yang berpuasa, mereka akan satu baris. Ada macam-macam barisan-barisan untuk masuk ke dalam syurga Allah SWT. Setiap barisan itu ada, ada ketua mereka, yang pegang bendera Zul adalah Nabi Allah Isa AS. Yang bendera, pegang bendera alim ulama, panji-panji ulama adalah Sayyidina Mu'az bin Jabal radhiyallahu ta'ala. Nabi akan pegang bendera yang dipanggil Lewa'ul Hamdi. Panji-panji yang paling besar, yang paling mulia dipegang oleh Nabi kita Muhammad SAW. Sayyidina Nabi Lal akan tarik tali unta Nabi Muhammad SAW menuju ke syurga Allah Subhanahu SWT. Kita pun bergerak masuk ke dalam syurga. Nabi kata daripada 120 saf alih syurga, 80 saf itu adalah milik umat Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita semua tergolong di kalangan mereka-mereka tersebut sampai di depan pintu syurga nabi ketuk pintu syurga masyaallah malaikat ridwan bertanya daripada dalam siapa tuan yang berani mengetuk pintu syurga dia kata akulah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata malaikat ridwan kami tak diizinkan untuk buka pintu syurga kepada selain daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya masya-Allah diumumkan ketibaan ahli-ahli syurga datang nak masuk ke dalam syurga bersiap sedia kita menyambut tetamu kita paling istimewa sebab apa tuan-tuan dalam bulan Ramadan Allah hias syurga kita hari-hari lebih cantik daripada semalam Masya Allah. sehingga syurga dah tertanya-tanya confused syurga ya Allah ha? kami ni dah betul-betul cantik dah begitu indah tetapi bila kau nak serahkan tetamu kami ke, ke tangan kami supaya kami nak layan ahli syurga dengan sebesar-besar layanan maka dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala the time will come Masanya telah hampir tiba. Yushiku ayakun. Masanya telah hampir tiba. Aku akan serahkan ahli syurga ke tangan kamu. Maka bila mana ahli syurga dengar. Selama ini Masya Allah. Ahli-ahli syurga yang kami nanti-nantikan. Kami nantikan Abang Syamsul. Kami nantikan Ustaz Anif. Kami nantikan Tuan Pengurusi, Tuan Pengarah. Kami nanti nak tiba. Masa untuk kami layan mereka dengan layanan yang terbaik maka akhirnya bila dibukakan pintu syurga masya-Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu harumnya syurga itu 100 tahun sebelum sampai ke pintu gerbang kita dah mula mencium bau harum syurga Allah Subhanahu wa taala begitu besarnya tiap-tiap satu gate satu-satu pintu gerbang syurga seluas dua bulan perjalanan besarnya. Tetapi Masya Allah Nabi SAW beritahu akan tiba satu masa di mana begitu ramainya umat begitu sesak nak masuk ke syurga. Pintu yang seluas itu pun tak muat manusia nak masuk. Kerana begitu ramainya umat akhir zaman akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala sampai di pintu gerbang syurga para para malaikat menyambut salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin sejahtera untuk kalian semua kamu dah buat yang terbaik you did well you are well done congratulations semua dibagi ke kan? orang kata kata-kata Uh, istiqbal tahniah untuk kita semua fadkhuluha khalidin buatlah persiapan untuk masuk ke dalam syurga untuk selama-lamanya sampainya kita masuk ke dalam syurga rupa-rupanya Allah telah sediakan sarapan pagi yang pertama untuk kita semua nikmati di dalam satu ruangan satu tempat uh, satu dewan yang sangat besar maka Allah sediakan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sarapan pagi yang pertama untuk ahli syurga makanan sebanyak 60000 jenis menu makanan untuk kita makan makanlah sepuas-puas nak makan masya-Allah tetapi menu paling istimewa pada hari itu Dua jenis menu makanan Yang pertama hati ikan paus Allah telah sediakan Ikan paus itu mungkin duduk dalam laut Mana tak tahu dalam syurga Al Malaikat tarik ikan paus tadi Masya Allah bawa naik ke syurga Masak khusus istimewa Untuk menjamu ahli syurga Sarapan pagi yang pertama Masya Allah Yang kedua daging lembu Daging bakar lembu daripada lembu syurga Allah Subhanahu Wa Taala Allah bagi hidangan macam kita makan sarapan pagi pada pagi ni masya-Allah tetapi di atas meja kita ni tak sampai 60000 makanan tetapi dalam syurga nanti masya-Allah 60000 jenis makanan selesai kita makan bawalah malaikat-malaikat akan datang malaikat yang jaga syurga kita akan datang untuk jemput kita balik ke rumah kita masing-masing mereka akan sediakan unta-unta yang diperbuat daripada emas bawa kita sampai di depan pintu rumah kita dalam syurga nanti Nabi SAW beritahu, demi Allah kamu akan kenal syurga kamu nanti di alam akhirat. Sama macam kita kenal rumah kita, pintu rumah kita sewaktu kita berada di dunia. Masya Allah. Sampai di sana rupanya kita masuk. Beda sedang menanti. Masya Allah. Sebab tu orang lelaki-lelaki ni boleh cerita syurga. Dia seronok. Eh? Sebab sampai syurga ada cerita beda Masya Allah. Beda sedang menanti. 72 orang beda Masya Allah termasuk isteri kita yang di dunia ni mereka didahulukan oleh Allah Taala masuk ke dalam syurga untuk menyambut kita di sana nanti masya-Allah. Sampai-sampai tengok isteri dah duduk kat dalam dah masya-Allah. Bila yang masuk. Ah ha, itulah. Kekanda ha, jangan main-main dengan kami ya dah. Ha, kami masuk syurga dulu pada kekanda untuk siapkan. Pupu-pupu punya dalam syurga ada pelamin gergasi. Allah SWT akan nikahkan kita sekali lagi dalam syurga nanti dengan 72 orang bidadari para para ibu kaum kaum perempuan kaum kaum hawa tak perlu cemburu ya sebab apa nanti kalau dalam syurga orang lelaki laki dapat bidadar bidadari orang perempuan pun ada bidadaranya, itu suami dia sendiri masya Allah dan kecantikan wanita solehah dalam syurga nanti 70 kali ganda lebih cantik daripada bidadari yang biasa masya Allah maka di atas sana nanti Allah bita wazawajnahum bihurin ain kami akan adakan pelamin yang begitu besar untuk Allah Taala adakan majlis walimatul urus masyaallah sambutan untuk hari perkahwinan kita dalam syurga nanti 72 isteri akan dikahwinkan dengan satu orang calon ahli syurga di sana itulah masyaallah ahli wanita-wanita ahli syurga akan menyanyi untuk kita dalam syurga nanti nahnul khalidat Kamilah wanita-wanita yang kekal abadi Fala namutu abadan Kami tak akan pernah mati untuk selama-lamanya Nahnur radiat Fala nasqatu abadan Kamilah wanita yang selalu redha kepada suami kami Kami tak akan pernah marah pada suami kami Untuk selama-lamanya Nahnun na'imat Fala nab'asu abadan Kamilah wanita yang penuh dengan kenikmatan Maka kami tak akan pernah halang suami kami Untuk menikmati tubuh badan kami Fatubah liman ka nalana wakuna lau Beruntunglah siapa kami jadi isteri mereka Dan mereka jadi suami kami Akhirnya satu Al malaikat akan umumkan Ya ma'asyar ahli jannah istami'u wa ya semua ahli syurga dengar sini baik-baik innalakum na'mu... Na fala tabasu abadan kecap belah segala nikmat dalam syurga tak akan ada siapa yang halang kamu kamu akan terus hidup dalam dalam syurga ini untuk selama-lamanya kamu tak akan pernah mati lagi selepas ini wa innalakum atashubu fala tahramu abadan kamu akan muda untuk selama-lamanya tak akan pernah tua lagi umur laki-laki 33 tahun untuk selama-lamanya dan umur perempuan akan dikekalkan 17 tahun untuk selama-lamanya Masya Allah dan Allah telah berikan kepada laki-laki kecantikan Nabi Allah Yusuf AS Kemurduan suara Nabi Allah Daud AS ketinggian Nabi Adam AS 60 as umur Nabi Allah Isa AS dan Allah bagi akhlak baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita yang mana Nabi SAW pada malam Isra'ul Mi'raj tengok betapa indahnya syurga Allah Ta'ala tuan-tuan duduk kat tingkat tinggi tengok pemandangan yang indah di Putrajaya inilah sebahagian daripada keindahan syurga di dunia tetapi bayangkan syurga di alam akhirat nabi bagi tanah di syurga adalah daripada kasturi-kasturi dan batu-batu kerikil dalam syurga ditaburkan di seluruh dataran syurga intan belian permata luk-luk dan marjan Allah taburkan di seluruh dataran syurga rumput-rumput di syurga adalah daripada bunga-bunga za'afaran. kata nabi sallallahu alaihi wasallam dan di celah-celah dalam taman-taman syurga itu adanya bunga-bunga raihan. Di celah-celah taman syurga mengalir empat batang anak sungai. Sungai susu, sungai madu, sungai air arak, sungai air biasa. Dan kesemua sungai tadi akan mengalir di bawah istana kita, di bawah lantai istana kita. Sekarang ni kita hidup di dunia, walaupun teknologi dah canggih. Tapi kita tak tengok pun bawah lantai bangunan kita ni air yang mengalir, ha? air sungai yang mengalir, tetapi nanti di alam akhirat kita akan tengok Allah mengatakan tajri min tahtil anhar di bawah kaki mereka mengalirnya sungai-sungai yang begitu indah yang mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sungai di syurga tidak bertebing tetapi birai-birai sungai tersebut masya-Allah ditatahkan dengan mutiara di atas, mutiara di tengah, mutiara di bawah. Kita nak masuk dalam nak mandi sungai dalam syurga tak payah terjun. Kita berlari-lari berjalan-jalan terus masuk dalam sungai tersebut masya-Allah inilah nikmat dalam syurga dan Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu rumah kamu di syurga dindingnya nanti seketul batu daripada emas Seketul batu yang kedua daripada Perak. Seketul batu yang ketiga daripada Mutiara. Seketul batu yang keempat daripada Permata Zabarjat yang berwarna hijau. Dan yang kelima adalah Mutiara ataupun Permata Delima yang berwarna merah. Simenya adalah daripada Kasturi. Inilah tempat yang Allah telah sediakan untuk kita. Sebab itulah kita datang ke dunia 60 tahun. Tetapi kita akan duduk dalam syurga untuk selama-lamanya. Allah beritahu aku dah beli harta diri dan orang beriman ni dengan bayaran syurga yang aku sediakan di alam akhirat. Sebab itulah Masya Allah, Allah bagi peluang. Selagi kita masih hidup, selagi itulah kita berpeluang untuk membina rumah kita dalam syurga, pokok-pokok dalam syurga. Nabi kata pokoknya batangnya daripada emas, ranting daripada mutiara, buahnya sebesar seekor unta, maka macam mana benihnya? Tanamannya adalah ucapan subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Bila kita sebut, akan tumbuh sebatang pokok manggis dalam syurga. Tumbuh sebatang pokok durian dalam syurga. Sekali sebut tumbuh pokok, pokok rambutan, macam-macam pokok buah yang akan tumbuh dalam syurga. Itu sebagai nikmat yang Allah nak bagi kepada kita nanti, Masya Allah. Memandangkan masa kita pun dah agak sedikit panjang. Nak bagi ruangan pada Abah Syamsul pula. Untuk bagi perkongsian kita pada malam ini, pada pagi ini. Insya Allah mudah-mudahan apa yang kita nak kongsikan bersama. Dapat kita hayati insya Allah pada pagi ini betapa dahsyatnya hari kiamat dan betapa indahnya nikmat syurga sebelum nak masuk syurga kita kena menghadapi satu ujian yang sangat besar daripada Allah ujian yang sangat menakutkan sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu lain yasbaal mu'min mil khair orang beriman tak pernah berhenti buat baik macam tuan-tuan dan puan-puan sekalian duduk di yayasan ini yayasan yang mana tuan-tuan boleh buat kebaikan yang sangat besar peluang nak dapat nikmat dalam syurga nanti Peluang nak masuk syurga paling besar, buat khidmat pada masyarakat. Masya Allah. Buat dengan ikhlas. Buat dengan sungguh-sungguh. Buat dengan penuh keyakinan. Setiap benda yang kita buat, walaupun sebesar zarah, ada balasannya nanti dalam syurga Allah Subhanahu SWT. Nabi beritahu orang beriman, tak pernah berhenti, tak pernah kenyang, buat baik. Hatta yakuna muntahul jannah. Sehingga kaki dia mencecahkan, menjejakkan kaki ke pintu syurga Allah Subhanahu SWT. Barulah kita berhenti buat baik. Barulah kita berhenti buat maksiat. InsyaAllah. Sekian dulu aku lukau lihada. Fastaghfirullahaladzim wa liwalakum. Walisair المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته Sebenarnya orang mati syahid Jalan ringkas masuk ke syurga tadi maksudnya bukan dia akan melalui proses yang dia tak tak melintasi dia juga akan melintasi proses yang sama tetapi bagi orang beriman yang pertama bila dia mati syahid nanti dalam dalam kubur dia Allah SWT dah apa orang kata bagi peluang dia menikmati nikmat dalam syurga kerana nanti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beritahu kubur orang beriman ini adalah taman syurga Cuma bezanya orang beriman biasa yang tidak mati syahid. Mereka punya makanan mereka nanti dibawa daripada syurga. Bila tiba waktu sarapan pagi, makan kat dalam dalam kubur. Ya? Makan tengah hari pun dalam kubur. Makan petang pun dalam kubur. Tapi orang mati syahid, bila dia mati, dia punya sarapan pagi, makan tengah hari, makan malam dia, di dalam syurga Allah Subhanahu SWT, cuma tak boleh turun. Dia cuma duduk dalam helikopter saja. Kan? -ha. Macam kita lah kalau dah masuk helikopter walaupun taman tu taman larangan tak boleh turun. Tapi kalau dapat makan sambil tengok gambaran dalam syurga lebih indah daripada kita makan dalam dalam kubur kita macam tu lah. Eh? Ha, itulah keadaan dia. Nabi SAW tunjukkan dah bila dari dia dah dampak. Eh? Itu khusus untuk orang mati syahid tetapi nanti dalam akhirat dia juga terpaksa menghadapi proses yang sama kena melintas titian surat. Sebenarnya sebelum kiamat tak akan ada orang masuk syurga yang akan mereka masuk cuma taman syurga saja. Insyaallah. Ada soalan-soalan? Uh, soalan -soalan? Baik, terima kasih. Uh, saya kira itu apa? Uh, sesi pertama lah daripada Maulana. Saya tak terkata apa lah bila Maulana apa, nampakkan kata sekirah. Jadi lagi takut sebenarnya ke, ke neraka. Bila Maulana sebut pasal apa, uh, neraka Kita dapat bayang Bayang ke neraka tu macam mana dahsyat dia kita, Kalau kita ke sana lah Maulana Bila Maulana sebut pasal surga Saya tak dapat gambar keindah Surga tu Tak tergambar Tapi neraka tu rasa takut sangat Boleh ternampak-nampak Bila surga tu Masya Allah indah sangat tu Maulana Alhamdulillah Terima kasih kepada Maulana Dan perkongsian sekiranya tu jadi kita ke sesi yang kedua saya kira sesi kedua bersama Abang Samso Rau-rau kita, kita amat berbangga lah berbesar hati uh, Abang Samso sudi bersama dengan kita pada pagi ini Saya sebenarnya ada mendengar uh, Usrah Nurani hari Jumaat setelah perjalanan saya balik kampung Ada Abang Samso apa ni menjadi tetamu Usrah Nurani Alhamdulillah saya kata saya dapat dengar peluang tersebut lah jadi tanpa berlengah masa saya mempersilakanlah Abang Samsung untuk untuk berkongsi sedikit pandangan dengan kita semua. Silakan. Sini. Ha tu. Sini sini. Boleh. boleh. Auz billah. Test, yes. Ada. Oh, oh. syaitan Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum wassalamu ala wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba' Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kepada puan pengarah komunikasi korporat uh, yayasan kebajikan negara puan Hanifah mana puan Hanifah Allahu akbar masyaallah masyaallah Seterusnya kepada penolong-penolong uh, pengarah dan juga semua pegawai, -pegawai Yayasan Kebajikan Negara dan tak dilupakan juga terima kasih kepada uh, tuan Pengurusi majlis dan yang saya cintai, yang saya hormati, yang mulia tuan guru Maulana Wan Helmi dan sebenarnya saya ni anak murid eh anak murid pada Maulana tapi bila duduk majlis uh, ilmu, ilmu ni tiba-tiba dia terbalik ni sebenarnya sepatutnya saya buka bukan <laughs> saya tutup <laughs> eh uh, sebab saya ni bawa anak murid patutnya kita bagi anak murid dulu cakap baru kita dengar closing daripada malana kan tapi terbalik terbalik pun tak apalah tapi saya rasa saya tak nak uh, bercakap panjang tapi uh, saya sebab makanan ada di depan kita ni dan saya pun belajar daripada Maulana juga dia kata nikmat kita nikmat Allah yang Allah bagi ni kita tak boleh tengok lama-lama biar kita kena makan jadi kita <laughs> ya, salah satu daripada yang selalu Maulana beritahu kepada kami anak-anak murid dia ya, iaitu kita jangan kufur nikmat Allah Subhanahu taala jadi salah satu nikmat yang Allah bagi kita Nikmat makanan yang kita nampak kat depan tu Jadi nampak sangat makanan tu Saya pun dia tengok dari tadi kan Jadi dipanggil nama satu kufur nikmat Jadi salah selain daripada kufur itu nikmat makan Tapi kadang-kadang orang lupa Bahawa nikmat yang Allah SWT bagi pada kita Adalah nikmat Islam tu sendiri Nikmat Islam yang tidak ada nilainya Tidak ada taranya Tidak ada tandingannya Apabila kita ini dalam bahasa Jawanya Iaitu heritage Islam heritage. Ya, yeah? jawal, mana? Sebab mak ayah kita Islam, datuk nenek kita Islam, maka kita automatically Islam. Cuba bayangkan kalau lah kita ini tidak dilahirkan sebagai orang Islam dan hari ini hari Jumaat, mungkin kita berada di tengah berada di Stabat Coffee Bean ataupun kita berada di shopping complex ataupun kita masih tidur ataupun kita berada di mana-mana dan kita tidak akan ingat esok atau ataupun lusa ataupun bila-bila masa saja kita akan mati. Dan uh, ada hadis Nabi SAW yang maksudnya sebijak-bijak orang adalah orang yang sentiasa ingat mati. Jadi macam mana kita nak ingat mati? Kita kena selalu pergi majlis ilmu. Ah, oh, ada orang tanya saya pula, ni Cik Samson ni ustaz ke? Tak. Saya baru nak start. saya selalu ber ber berada di majlis-majlis majlis ilmu yang selalu mengingatkan saya tentang mati. Antaranya kalau kata anda macam tuan-tuan tuan pengurusi tuan tadi cakap uh, saya berada di Usrah Nurani IKIM. Apa yang saya kongsi ketika itu bersama dengan Ustaz Zuramli. Ustaz Zuramli ni dia Allah Subhanahu taala anugerah kepada guru-guru yang yang mulia Maulana ini juga. Allah Subhanahu taala anugerahkan kehebatan salah satunya susun atur kata bicara yang boleh membuatkan orang tersentuh hati. Saya masih belajar Uh, tapi saya mengambil satu uh, langkah buat kata soalan tadi puan ni tadi Uh, kalau nak ma nak cari jalan shortcut untuk masuk syurga adalah kena mati syahid. Saya nak mati syahid saya takut lagi lah buat masalah ni. <laughs> <laughs> Tapi saya ada belajar dengan antara guru-guru antara kita nak cari uh, uh, pahala yang lebih-lebih supaya kita dapat besok timbangan apabila macam ustaz cakap tadi, amalan uh, nak cakap tadi nanti kalau Allah akan panggil kita bagi buku tangan kanan dan sebagainya uh, untuk timbang di mizan, kita nak lipat gandakan pahala kita tu macam mana. Jadi macam saya saya tahu kita tak nak uh, buka aib saya tak nak buka aib saya dan juga saya tak nak buka aib tuan-tuan sebab Allah tidak buka aib kita semua. Nah saya kalau katalah Allah Subhanahu taala buka aib kita ini wa ima siapa saja pun yang ada di muka bumi ini tidak akan keluar dari rumah kerana kita akan malu dengan apa yang kita lakukan sebelum dan sebelumnya. Dan sepastinya kita kalau ditanyakan kepada siapa saja wa ima orang or, orang yang baik, wa ima orang jahat, orang yang sedang-sedang saja, orang pencuri, orang yang potong kepala, orang yang uh, siapa-siapa saja pun uh, besok nak mati kalau dia tak dengar kuliah pun. Tapi dia tanya dia, uh, nak besok kalau dah mati besok nak masuk syurga kan, nak masuk neraka. Dah tentu nak masuk syurga. Kan? Orang putih tu sekalipun kalau anda peminat lagu-lagu muzik rock tegar, anda bersama dengan kumpulan Dayo, dia akan nyanyi lagu Heaven and Hell. Kan? Uh, dia akan cerita tentang keindahan syurga. Uh, kalau anda dengar lagu Metallica pun dia akan cerita yang sama, dia akan cerita lagu-lagu uh, lagu -lagu bersuku ketuhanan depanlah. Dan mereka akan memilih syurga juga. Tidak seperti uh, yang sepatutnya dia orang dah jahat, dia orang dah potong kepala orang, dia orang minum arak, dia orang ini sekian, dia orang cerita mesti masuk neraka. Tetapi apa pun dia orang akan cerita akan masuk syurga. Tetapi apabila kita dalam Islam nak masuk syurga, di end of the day ni kita kita nak masuk syurga, apakah amalan kita masuk syurga? Baik, saya tidak uh, nak bagi tahu yang saya juga akan masuk syurga tetapi saya nak masuk syurga. Jadi apakah amalan saya untuk nak masuk syurga? Jadi itulah yang saya buat ataupun itu yang saya terjadi kepada saya uh, bermula tahun 2001. Apabila saya dijemput oleh Allah bukan kembali ke rahmatullah tetapi Allah jemput saya untuk menjadi tetamu Allah uh, me, untuk buat umrah pada tahun 2001. Ketika itu nama saya sedang berada di di puncak <coughs> kalau berdiri ketika itu saya sama tinggi dengan Aaron Aziz. <coughs> Sebab ketika itu saya ber, baru berlakon filem Sarah Hero, berlakon dengan Aida Nerina dan ketika itu saya mengacarakan mengacara rancangan muzik-muzik dan kita ketika itu nama saya sedang berada di puncak. Tapi macam mana ataupun bagaimana saya pun tidak tahu kerana masa yang begitu singkat itu saya uh, terpanggil untuk menunaikan umrah. Saya pun tak tahu kenapa saya pergi dan bagaimana saya nak pergi tapi saya pergi Tabung Haji saya cakap saya nak pergi tapi Tabung Haji cakap dalam tempoh yang singkat untuk minta visa tak dapat. Jadi uh, saya cakap macam mana saya nak pergi juga sebab masa tu muzik muzik cuti 2 minggu. Tabung Haji hantar saya ke tempat yang lain iaitu Utas Travel dengan izin. Eh kalau nanti dia main dekat uh, apa di YouTube ke apa ke takut nanti promosi untuk dia orang. Uh, di Utas Travel kata tak boleh juga sebab masa terlalu, terlalu pendek pun hantar ke tempat lain. Hantar ke tempat lain, hantar ke tempat lain. Sampai satu tempat tu dia cakap, cuba try, uh, apa ni, try waste travel. Saya pergi try waste travel, try waste travel, try waste travel, kata boleh tapi bayaran ketika itu RM5,000 yang sama dengan untuk menunaikan haji pun bayar RM5,000 juga tahun 2001. Saya pun pergi sebab saya tak kisah sebab pasal duit. Masa itu orang kata, eh hey, berdiri sama tinggi dengan Aaron Aziz. Kalau perempuan ketika itu, saya sama-sama dengan Jana Nik lah lebih kurang. Popularnya sekarang ni kalau artis yang yang saya kenal Ustaz saya, saya bagi tahu dekat Maulana eh. uh, jadi apalah sangat RM5000 itu maka saya pun pergi bila dah sampai di sana saya pun terasa kenikmatannya beramal ibadah tapi suka saya ingatkan apabila kita sampai ke Madinah Tumu Nawarah, kita dah berziarah Nabi Rasulullah SAW, maka ketika itu kita mula rasa takut sebab saya ni adalah seorang pembaca tegar, mustika. Mustika ni dia selalu cerita benda-benda yang bukan kata pelik tapi benda-benda yang kadang-kadang kadang tak betul. Contohnya kalau orang yang buat jahat, orangnya jarang-jarang bitu -jarang ini dan sebagainya nanti pergi Mekah ni tak nampak Kaabah. Saya antara orang yang paling takut tak nampak Kaabah. Eh. Sampai ke Masjidil Haram, saya pun untuk buat umrah yang pertama, masuk dalam Masjidil Haram tengok tiang, kan? Tengok tiang di tiang susun, mana nak nampak Kaabah? Tapi ti, di, di, tiang je banyak. Bila dah lepas tiang baru nampak noh sebesar-besarnya Kaabah di situ sampai kat abah kita pun buat uh, apa ni umrah atau tawaf lepas tawaf sa'i lepas sa'i tahlul bahasa uh, sa'i tahlul lepas tahlul selesai tahun 2001 uh, ketika itu sejarahnya ataupun kisahnya telaga zamzam -zam masih lagi dibuka kita boleh masuk lagi telaga zamzam -zam, tahun 2001 saya pun masuk telaga zamzam masya-Allah tabarakallah tengok selama ini kita datang ataupun kita di di di, di Malaysia ni kalau nak minum air zamzam -zam ni minum air sikit je dia beli gelas kecil tu ke minum tu rasa payau. Eh? Tapi bila saya pergi ke sana, mandi, saya sampai mandi air, zam, zam tu, minum air zam, -zam dia punya manis, subhanallah. Kerana hidup ni. Dia punya manis, kita tak boleh cerita ni. Kalau kata, malam nak cerita tadi, surga, air sungai, susu apa semua tu, kita just imagine susu bagaimana. Tetapi ini yang kita rasa sendiri, yang selama ini kita rasa air zam-zam air yang uh, yang dibawa balik oleh orang-orang jemaah ni, kita rasa payau tapi saya rasa sendiri dalam telaga zamzam -zam tu manis manis yang tidak boleh dibayangkan ya Allah nikmat ya rabbi baik lepas tu rasa dia walaupun dia pakai kap macam ni dia ada tali masa tu di bawah kita pun mandi mandi telaga zamzam -zam. rasakan ya Allah, rasa macam dia hati ni puas-puas betul lah. Geram sangat hari tu nak minum air zam-zam tak dapat kata kan. <laughs> Selesai umrah yang pertama, saya umrah pertama, kita pun pusing-pusing lah jumpa orang ini, jumpa orang ini, orang, orang bertanya ini. Masa itu saya masih muda remaja, remaja tak remaja, tak kira lah, 30 lebih juga umur saya. Lepas dah selesai umrah yang pertama, kita pun besok lusa buat umrah yang kedua. Okey, kisah ini, yang kata perubahan ini, ini ataupun anjakan paradigma ni berubah uh, saya ini adalah masa umrah yang kedua, ketiga, seterusnya. Okey, bila dah masuk ke, uh, pergi Tanah M untuk niat umrah, balik ke, ke Mekah untuk Uh, buat umrah, saja aku uh, buat umrah dan kita umrah umratau wa ahram tu biha lillahi taala, maka saya pun buat umrah. Tawaf, sa'i, tahallul. Saya datang seorang-seorang. Bila datang seorang-seorang ni dia banyak benda boleh buat. Uh, bila uh, kita duduk macam hari ni hari Jumaat yang laki-laki, bila dah masuk kalau pergi awal-awal di masjid masjid, kita ambil wudu, lepas tu kita masuk masjid, kita niat uh, solat taatul masjid, kemudian kita duduk saja, Niat itikaf. Dapat pahala. Sama juga di uh, Makatul Bukaramah ataupun di Kaabah, di Masjidil Haram. Kita dah buat tawab, sa'i semua dan selesai, selesai umrah. Barang siapa solat di sana pun pahala dia berganda-ganda. Barang siapa uh, tawab di sana pun pahala berganda-ganda, tawab sunat. Dan kalau kata tak nak buat apa, duduk, duduk saya saja tengok Kaabah saja dapat pahala. Jadi saya antara orang yang paling malas saya itu duduk saja tengok Kaabah. Sambil saya sambil saya tengok Kaabah tu, tu seorang budak kecil duduk dekat sebelah saya. Budak kecil umur lebih kurang 8-9 tahun. Rupanya cukup comel, cantik, handsome, lemak berkrim suka air ramai. Uh, saya rasa dia orang mungkin orang Turki, orang Iran ataupun orang Eropah. Mukanya uh, macam orang Inggeris. Duduk sebelah saya. Saya ni hatam Quran umur 12 tahun. 12 tahun saya dah hatam Quran. Lepas tu sampai umur 30 tahun saya tak baca dah. Jadi ada hadis Nabi SAW yang mahfumnya berbunyi Al-Quran, baca Al-Quran itu tidak seperti Megang tali unta, jika kalau tali unta Dilepaskan unta itu tidak lari Tapi Al-Quran itu akan lari Saya tak perasan Al-Quran itu lari pada saya Tapi budak-budak tu baca Bila dia baca, antara ayat yang dibacakan adalah Saya rasa dan saya masih ingat lagi Bunyinya lebih kurang ayat dari surah Al-Baqarah Bunyi lebih, lebih kurang wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min misli wa da'u syuhada'akum sampai habis. Dibaca kalau dah saya sekarang baca Quran ataupun saya belajar Quran maka bacaan ni itu muratal Hijaz. Dibaca laju tapi cukup dengung apa semua harakatnya semua cukup tajwid ni betul. Maka bila saya dengar saya tercabar sebab saya dah biasa mengaji juga dulu. Dulu pun saya wakil juga baca-baca Quran musabaqah masa peringkat-peringkat sekolah rendah dulu. Kan? Tapi saya pun ambil lah Quran. Ambil Quran. Oh, takkan aku dia seorang je baca. Eh? Bila dia seorang baca, aku pun pandai juga baca. Takkan nak baca juzuk 30, juz amal kata orang kampung eh. Kita mesti surah Al-Baqarah. Ambil Quran, tengok muka depan, balpa Fatihah kita pun dapat amin, ambil surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ah, apa nak baca? za ni tahu bunyi za apa kan ha? lepas za apa atas bawah atas bawah atas bawah saya pun orang kata dulu kita tahu baca tapi ni sekarang kenapa aku tak tahu baca ni apa yang kena bunyi ni Ah ha? kita gila kalau kita takut baca takut bila kita salah baca takut berdosa pula bila dia jadi atas bawah atas bawah atas bawah atas bawah, atas, bawah tu dia datang sebab dia datang takut dia datang macam-macam persoalan antara persoalannya ialah yang pertama kalaulah mak aku sakit mak aku mati besok aku nak baca Quran macam mana kalau aku mati besok macam mana? aku? Apa akan jadi pada aku? Kur uh, apa yang akan aku buat kalau kata besok aku sakit? Soalan-soalan yang begitu. Datang, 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 datang. Menyebabkan saya jadi saya, saya sebak. Bila sebak saya jadi takut. Bila takut, takut mati. Bila takut mati depan kita kaabah pula. Automatically kita berdoa pada Allah SWT. Antara doa yang saya yang pertama, Ya Allah. Dalam menangis tu, aku nak kahwin Ya Allah. Oh iya, aku nak kahwin. Patutnya mengaji dulu. <laughs> datang kahwin yang kedua ya Allah bagi aku anak ya Allah yang ketiga ya Allah aku nak beli rumah aku nak rumah dekat masjid ya Allah dan seterusnya ya Allah aku nak belajar mengaji dia punya sebab dia punya ni tangisan kan uh, apabila kita berdoa ustaz uh, Malana. kita doa dengan tangisan ni dia dekat kita rasa very close kita rasa terlalu dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala tambahan pula kita berada di di Kaabah dekat dengan Kaabah dan di dekat dengan Kaabah tu doa kita tidak ada hijab dan Allah akan makbulkan jadi saya berdoa yang saya rasa tak ada bukan kemaluan kemaluan lain ini tidak ada malu kita tak peduli orang lantak engkau lah, siapa engkau siapa aku siapa kan kita tak peduli orang kita tangis menangis menangis menangis, menangis dan selesai bila selesai kita pun terus buat umrah lagi buat amal ibadah pergi balik pergi balik pergi balik baliklah ke Malaysia tahun 2001 dan hampir setahun saya tak tengok TV takut takut apa takut kita lupa Allah Subhanahu Wa Taala dan kemudian saya pun orang kata berjalan orang kata masa berjalan dipendekkan cerita 2003 saya berkenalan dengan isteri saya saya pun mendirikan rumah tangga tahun 2004 2005 saya dapat anak 2006 saya beli rumah. Saya pun tak tahu beli rumah tu dekat mana. Saya pun tak tak plan. Saya cuma cakap kat rumah. Rumah kata beritahu cari rumah. Rumah dekat yang ada tanah. Saya terlupa doa saya pada uh, di, di Mekah hari tu dah. Tapi bila rumah tu siap. Oh, banyak rumah saya betul-betul depan masjid. Masjid Bandar Baru Bangi. Section 9 Bandar Baru Bangi. Mulai pun pindah di situ pun. Orang kata saya pun macam Piramli kata dalam dalam filem Nujum Pak Belalang. Di sini ada satu masalah. Satu. Banyak-banyak dua, sikit, sikit, tiga, jarang, jarang, empat, kadang, kadang, lima, tak buat terus. Itu saya lah, bukan saya nak buka air, ni bab solat. Tapi kita duduk dekat-dekat dengan masjid, di masjid ni setiap masuk waktu antara maghrib, antara uh, zuhur, antara asar, antara subuh, dia akan memasangkan CD, CD Al-Quran. Sidi Al-Quran ini kita tak baca, kita dengar dia macam kita dengar tuan-tuan dan perempuan pasang dekat apa ni telefon pintar lah ataupun dalam dalam kereta. Kalau kita tak mendengar pun kita tak baca pun tetapi kalau kita selalu dengar benda itu akan masuk. Contohnya kalaulah kata kita buka TV, kita tengok TV satu, bila ujung nanti ada lagu demi negara yang tercinta. Adakah kita hafal? Kan, adakah kita uh, tengok lirik uh, tengok untuk nyanyi? Tidak. Benda tu dia automatically, automatically dia masuk dalam dan kita tahu apa kita nak nyanyi seterusnya. Begitulah jadi dengan saya. Okey, saya dah pindah rumah di situ tahun 2006. Anak saya membesar, bila membesar, saya hari-hari dengar surah Ar-Rahman. Bism Allahu bil ismiy shoytanir rajim bismillahirrahmanirrahim Ar-rahman allamal qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan asy-syamsu wal qamaru bihusban sampai habis. Dan Allah ulang sebanyak 31 kali fabi ayi ala'i rabbikuma tukadziban. Saya tak mengaji tapi saya boleh hafal. Sebab hari-hari dengar, -hari dengar, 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 dengar. Bila masuk waktu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saya masuk rumah. Be, kunci pintu. Satu hari isteri saya cakap, Bang, tolong pergi beli nasi goreng. Beli dua, dia cakap. Saya pun pergilah galeri Asyab, apa ni, naik ke PKNS tingkat tiga, order nasi goreng. Saya tengok belah kanan tu ada galeri Asyabab. Kalau anda pergi ke komplek PKNS tingkat tiga, sebelah food court ada galeri buku Asyabab. Hati saya ni saya tak tahu eh. Allah sebut dalam Quran banyak kali wa makarullah wa makaru wa makarullah wallahu qarul makirin kamu merancang aku merancang dan akulah sebebek pelancang kata Allah Subhanahu wa taala saya pun tak tahu apa apa nak tengok eh ada galeri buku saya pergi tengok dan saya pegang eh bukan pegang saya tengok dulu uh, tulisan dekat atas tu uh, al-Quran tuan-tuan pastikan anda berwuduk untuk memegang al-Quran kerana ini adalah kalam Allah dekat galeri asyabab tu dan sebelah tu uh, apa ni tafsir al-Quran tapi saya saya pun dulu-dulu ada kita belajar dengan tok guru. Tok guru saya nama apa ni Tok Sumariam. Dia kata kalau tafsir ni maksud maksud ni boleh pegang lah. maka saya pun pegang. Pegang-pegang lah. buka Quran tu ngam-ngam. Tepat-tepat di surah Ar-Rahman itulah. Maka bila kita dah buka, buka kita nak tengok apa maksudnya Allah ulang 31 kali tu fabi ayala rabbikum matukaziban. Maksudnya ialah nikmat aku yang mana satukah yang kamu dustakan? Maka datang sebab sama macam tahun 2001 itu tangisan yang datang masa tahun 2001 saya buat umrah itu tadi di situ tetapi saya kontrol sebab saya malu dengan orang. Sebab situ ramai orang. Jadi saya malu nak menangis depan orang. Bila saya malu nak menangis depan orang, saya tahan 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 saya, saya pergi ambil nasi goreng saya dah dah order tadi, saya membayar, saya balik rumah, saya hantar nasi goreng, saya dan saya pergi masjid. Sekejap masjid saya mohon Saya diri, saya minta kepada Allah SWT, Ya Allah, kembalikan kembalikan hidayah kepada aku ini aku nak mengaji ya Allah seperti mana aku janji ketika di tanah suci Mekah aku nak solat ya Allah aku nak buat itu aku nak buat nak dan macam-macam lagi dan sampailah sekarang orang kata pelajaran saya ataupun perubahan saya ini bukanlah drastik saya ini sedikit demi sedikit kenalah tuan-tuan dan puan-puan kita nak tengok penghijrahan kita ni uh, kalau nak buat drastik boleh tapi kita takut kita hang macam telefon perlahan insya-Allah kerana kita tengok daripada tu Allah turunkan Islam ni pun sedikit demi sedikit. Uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah di Makkah Mukarramah selama 13 tahun dan kemudian ke ke, ke ke di Madinah selama 10 tahun. Jadi jumlah kesuruhannya ialah 23 tahun. Sedikit demi sedikit. Dan kita juga begitu. Tetapi cuba kita fikir balik bila kita ini Islam anugerah, kita Allah SWT anugerahkan kita Islam. Kita dari kecil kita mengaji kita pergi belajar Quran kita itu ini dan sebagainya dan kita sembahyang tapi kita tanya diri kita adakah kita faham tentang apa yang kita buat malu apabila kita ditanya oleh kawan-kawan kadang-kadang kita bercerita dengan orang oh, oh ustaz tu ustaz mualaf tu huh? ustaz Farid Rabi tu dia mualaf tu oh kan Abidli Liu Mu mualaf tu dia bukan dia dulu mau masuk Islam kan Adam Kori dia, dulu dia pelakon Cina dia bukan Islam dulu tapi dia masuk tapi tahukah kita bahawa yang kita katakan dia tu mualaf tu dia tu lebih faham ilmu daripada kita. Saya berduduk dalam majlis dakwah, duduk dengan Adam Kori, malu saya. Umur saya sekarang 48 tahun, akhir balik mungkin dalam 14-15 tahun. Dan tapi saya dah 30 tahun lah kata. 30 tahun saya dah dalam Islam, tapi kalau baru kita baru sekarang nak belajar, dia boleh faham daripada nak semayang. Usalli fardhu maghribi salasa raka'atin ma'mumal lillahi ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar kabir wa alhamdulillah katsira sampai innaka hamidum majid assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia faham semua. Adakah kita faham? Adakah betul-betul kita faham inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lillahi rabbil alamin. Kena apa yang kita lakukan, kita buat kerja sekarang ni, kita makan ke, kita solat ke, kita zakat ke, kita bayar apa ke semuanya adalah lillahi rabbil alamin. Kerana Allah berfirman dalam Al-Quran, tidak aku jadikan manusia dan jin itu melainkan beribadah kepada aku. Tambah pula tadi Ustaz bagi tahu, Maulana bagi tahu uh, bulan lepas kita sambut Isra Mi'raj iaitu bulan Rejab. Lepas tu sekarang bulan Syakban. Habis bulan, -bulan Syakban ni kita selalu doa eh. Antara ini orang-orang apa ni Tok Tok Imam, dia doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Syakban wa barikna Ramadan. Sampaikan kita ke Ramadan. Kerana apa? Bulan Ramadan ini bulan keberkatan. Ada sepuluh, sepuluh, sepuluh. Ada tiga benda yang cukup uh, hebat yang ada dalam bulan Ramadan ini. Yang pertamanya, sepuluh pertama adalah kerahmatan. Kerahmatan. Sepuluh yang kedua adalah makfirah, Ma pengampunan. Dan sepuluh yang terakhir itu saya faham sangat, tahu suka sangat. Pelepasan seksa api neraka. Oh, yang tu saya faham. Sebab itu dia punya benchmark untuk kita lakukan dan tambah pula kita kepada siapa lakukan yang terbaik uh, lakukan yang ibadah sunnah masa bulan Ramadan dikira macam buat yang yang wajib kalau buat wajib lagi berlipat-lipat ganda lagi ada tarawih lagi dan bulan Ramadan ini dipanggil bulan al-Quran saya baru belajar saya tak hafal uh, saya belum hatam Quran lagi saya baru belajar Quran 6 tahun tak hatam seminggu sekali saya belajar bertajwid bersama dengan Ustaz Nafiah Sahrani satu minggu, satu kali, satu ain. Enam tahun belajar tak hatam-hatam lagi. Sekarang saya baru sampai surah Ad-Dukhan. Tapi bila kita rasa tak puas, kita nak tahu apa yang kita baca, kita belajar tafsir. Saya belajar dengan Ustaz Muhammad Ravi Berjab. Bila dah kita belajar tafsir, kita tengok orang baca. Kenapa? Saya tanya Ustaz. Kenapa? Ustaz, dia tu baca sedap. Ha? Sedap betul dia baca. Dia kata, Haji Samsul, masalah dia bukan dia baca sedap. Abang Samsul yang tak tahu, dia kata. Tuan-tuan, bukan masalah orang pandai. Kalau kita rasa dia pandai, bukan dia pandai. Kita yang tak tahu. So, saya nak tahu, nak betulkan bacaan saya, saya belajar. Uh, kalau kata, untuk betulkan bacaan tajwid, kita cari guru. Guru yang betul. Dan kalau kata kita nak seronok, kata nak baca macam, oh pergi Mekah nak baca macam syekh-syekh tertentu, kata. Contoh macam, macam saya, saya rasa, saya selalu, selalu dengar dan saya nak, nak kenal. Sebab ada orang dikenal ni penyanyi-penyanyi. Uh, penyanyi baru ni siapa? Ha Ipoh Hafiz katanya eh. Ipoh Hafiz kenal. Uh, siapa lagi uh, penyanyi baru ni ni sekian uh, Aida Jebat kata kenal. Tapi kalau tanya dia siapa imam Masjidil Haram sekarang? Satu orang nama pun dia tak tahu. Siapa imam masjid kat rumah dia? Entah kata. Tak kenal. Uh, sekarang ni, kalau kata kita ni dalam Islam ni, kita, kita di Malaysia ni, kita cukup terkenal dengan uh, mazhab. Kita ikut mazhab syafi'i. Kenal itu siapa mazhab syafi'i? Entah. Dia kata di Islam. So, macam kita, kita latih diri kita. Pertama, kita kenal imam-imam dulu. Imam-imam, kalau kita minat, macam kita minat sedih suara. Saya suka Syekh Mahir Amokli. Kan? Kita tahu dia punya baca macam mana. Uh, macam di Mekah dia tak baca Alhamdulillah tak baca Bismillah Dia terus ambil Alham Dia kata Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin ia kita ngabud, ia kita istighin. Ihdin al-sirat al-mustaqim, sirat al-ladin an-namta alaihim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Kalau tak masjid haram, so, kita kenal dan cari. So lepas cari. Baru kita belajar dengan guru-guru kita cari tengok supaya benda tu dekat dengan kita. Betul kan bila kata mim bertemu dengan mim ada sabdu kena dengung dua harakat. Hmm. Ha, kan? Bila mim bertemu dengan nun kata tak ada tak ada tanda mati. Ha, kena kena dengung. Lepas tu ada pula dekat depan ada kaf. Ifa katanya. Kan? Ming ha, macam kita baca surah An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min ah ada min nun dengan sin dia kata ada di, di ifa, min syari baru kita ada zuk ah baru ada syok ini kalau pergi kedai ni sama juga macam kita tengok feel orang kata uh, pergi beli barang kan kita nak kenal dulu apa barang kita nak beli bukan terus kita pergi pergi kita beli ah uh, beli balik kita tak feel macam Kak Oji komen dalam Akademi Fantasia kan Katalah perkataan tu Lemah rasa hatiku melangkah pergi Itu katanya kan Sini kata dia So kau tu pun menyanyi Lemah rasa kakiku melangkah pergi Kata kan Lepas tu Kak Oji mencakap Kau faham tak apa yang kau cakap? Kau faham tak? Lemah rasa Lemah kau kena rasa lemah Lemah rasa Baru sampai Kan? Baru sampai. Macam juga kita baca Quran. Kalau kita baca Quran, ni jadi saya pergi Mekah hari tu, orang Melayu, orang Melayu, Melayu, orang Malaysia, lepas tu Indonesia, lepas tu orang Arab. Masa tu Syekh Bandar Balila, dia baca satu ayat Quran yang menyentuh hati dia dan dia nangis. Bila dia menangis, yang Arab tadi menangis. Saya dekat sebelah pun teng bukanlah tengok tapi diam aja kita pun bukanlah faham kita tahu oh, ayat ni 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 sekian kita pun. Indonesia tadi tu menangis kau-kau bila macam yang warak. <tuh> <tuh> bagi salam selesai apa sekian kita orang Malaysia dengan Indonesia yang Arab tadi dia tak ada doa ya malam ni. Dia bagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, dia hilang. Kita pun lepas baca doa ni sekian dalam hati saya nak nak, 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 tanya apa ayat tadi apa maksud dia pada orang Arab tu ah, pada Indonesia tadi saya pun tak jumpa dia. Pak, pak dari Malaysia? Tak, Indonesia. Ya, saya rasa ni si Indonesia kan. Uh, pak, tadi eh, imam tadi dia bacanya ayat apa? Enggak tahu. <laughs> <laughs> ya, jadi yang enggak tahunya tadi yang Pak nangisnya kenapa? Iya, tadi tengok Arab itu nangis. Ok, saya pun nangis. <popular> Dia menangis bukan sebab dia faham. Dia menangis kerana sebab orang tu menangis, dia, dia pun menangis. Tetapi kita sekarang ini, kalau kita tak faham pun dalam 114 surah, 30 juzuk ada lebih kurang 600 muka surat dalam Al-Quran itu yang akan mensyafaat, memberi syafaat kita nanti, di akhirat nanti. So kita kena faham. Ihdina siratul mustaqim. Takkan itu pun kita tak tahu. Siratul lazib. Tadi Maulana bagi tahu titian sirat. Sirat itu titian, jalan yang lurus. Kata Ustaz Ahmad Dusuki, jalan yang lurus itu yang susah. Sebenarnya senang je. Kalau kita tengok sekarang ni, kalau kita, kita nak pergi highway, dengan balik kampung highway ke jalan lama? Kita nak balik, nak ikut. Highway, highway sebab apa? Sebab highway? Lurus. lurus. Kenapa tak nak ikut jalan yang konon-konon? Tapi kalau dalam kehidupan, Allah suruh ikutlah jalan lurus. Kita tak nak. Kita nak ikut jalan yang konon-konon juga. Kan? So saya rasa saya tak nak cakap panjang-panjang Kalau nak ni lagi mungkin kita lebih baik kita berada di masjid ke Ini sebab saya ni sebenarnya tengok nasi lemak ayam ni memang Menarik. Memang. Saya terpanggil untuk berkongsi ni Baik, saya rasa perkongsian saya ini uh, untuk mencetuskan sesuatu. Kita jangan fikir di mana kita mula. Cuba kita fikirkan di mana kita akan berakhir. Kalaulah artis Kalaulah pelakon selebriti boleh berubah Seorang model playboy Boleh berhijrah Kita yang dah sah-sah Islam ni Cuba kita jadi lebih baik dari semalam eh? Kalau ada orang yang beranak uh, Ataupun orang yang anak kepada Toki Bank Tan Sri Azman uh, Miss Nina Yang kita kenal penyanyi seksi begitu begini, Boleh berubah Kalaulah uh, siapa lagi Adam Kori yang ketua Cina boleh masuk Islam dan berubah join kita kenapa kita yang Allah bagi peluang duduk di yayasan untuk buat kebajikan selain daripada amal ibadah yang wajib ini kita memang kena buat yang ini akan top up kita lagi jadi cuba kita istiqamah kerana kita uh, selalu berdoa dalam doa kita supaya kita mati dalam husnul khatimah dan kita doa banyak-banyak kerana Allah berfirman wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum berdoalah nescaya aku akan makbulkan dan di antara doa yang tidak ada hijab adalah doa dari sahabat kepada sahabat yang lain jangan kedekut berdoa doa kepada kawan-kawan sangka baik usnuzon kerana kita tak tahu mungkin orang yang kita benci itu satu hari dia lebih baik dari kita dan kalaulah kita kita mendoakan kepada orang itu jangan takut dia nak doakan kita balik kerana ada guru bagi tahu dekat saya kalau kita doa kepada orang itu, uh, malaikat pula akan mendoakan kepada kita. Antara kita dengan malaikat siapa lagi hebat? Maka malaikat lebih hebat. Bila malaikat doa, dah tentu Allah akan kabulkan. Jadi kita rajin-rajinlah doa kepada orang. Jangan pula kalau kata selebriti tu Allahu Akbar Samsuraga tu baru berubah pakai jubah ni sekian hmm, Tiga bulan je tu, kan? Sangka buruk kan. Jadi bila kita doa yang tak baik, nanti malaikat pula doa tak baik untuk kita. Kita doa yang baik-baik. Siapa sahaja Wa'imah wa orang yang tak baik sekalipun Wa'imah ni pasal kebajikan Kadang-kadang kita pun Saya pun dulu duduk bidang seni dan Sebelum tu saya kerja polis Belakang mati apa semua itu, Semua saya kenal Tapi kita sangka baik Wa'imah dia siapa pun Siapa pun dia Kerana Allah uh, dia berkuasa untuk memberi hidayah Baik tuan-tuan dan perempuan Dah pukul 11.44 Pukul 30 apa tu? Ha? Mana Haji? Ah, baiklah, kita pun 11.30 setengah cukup lah Eh. 12. Jadi <cuk> kalau kata nak nak jemput lagi, untuk penerangan kalau ni sebenarnya kalau Maulana Helmi ni untuk cerita akhirat ni dia kurang-kurang 2 jam, 2 jam setengah. Kalau saya ni, sebab saya nak murid, maka saya akan jadi 5 jam. <cuk> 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 jadi uh, saya rasa cukup lah kot kat sini. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain masa, di lain waktu. Jangan lupa untuk mendoakan kami. Doakan uh, diri anda juga. Doakan juga untuk uh, saudara mari kita, jiran-jiran kita, kawan-kawan kita. Supaya uh, Ramadan kali ini akan membawa ke keberkatan yang cukup jitu untuk kita insyaAllah. Dan cuba bayangkan kalaulah kita uh, Ramadan -ramadhan ini kita dapat memberi infak, memberi bajikan dan sebagainya. Dan kita tak tahu Ramadhan akan datang, kita dapat bertemu lagi atau tidak. Dan kalaulah Ramadhan ini yang terakhir untuk kita, semoga Allah memberi kempunan kita, memberi keberkatan kepada kita dan melepaskan kita dari siasaan api neraka. Sekian, yang buruk itu dari saya, yang baik itu dari Allah SWT. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa ridayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Terima kasih ucapkan kepada <coughs> Tuan Haji Syamsul. Hmm. Wow wow lah. Bukan apa Abang Syamsul, apa ni uh, pegawai, -pegawai di YKI ni dia tak makan malam nak sebab takut terleka. Huh? Nama makan tu nak dengar apa takut tertinggal sikit. Ah, jadi itu yang yang tamu tengah bagi tumpuan kepada malam dengan Abang Syamsul tu. Jadi pada untuk untuk penutupnya saya minta uh, Maulanalah uh, bagi nasihat pada apa yang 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 boleh Maulana nasihatkan kepada kami semualah. Maklumlah Maulana kita ni manusia. Ada buat dosa yang kita sedar, ada yang dosa yang kita tak sedar. Jadi takut mendengar tazkirah tu tadi bukan sampai kita takut nak hidup. Ha uh -huh. uh, tapi untuk kita kejar pula syurga uh -huh. tu. Ha uh, instead of takut pada neraka tu kita ada ganjaran yang baik daripada Allah Subhanahu. Jadi kita manusia yang lemah sentiasa buat dosa. Jadi minta Maulana bagi nasihatlah pada semua yang ada kat sini. Silakan Maulana. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita tutup majlis kita ada sedikit pesanan daripada saya lah kepada pesanan ini bukan untuk tuan-tuan dan puan-puan saja. Pesanan ini untuk kita semua. Saya pun perlu kepada pesanan juga. Itu kerana kita sedia maklum bahawasanya kita dilahirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada zaman di mana Rasulullah tidak lagi bersama dengan kita. Jadi kalaulah Nabi bersama dengan kita, maka selalu kita dengar dalam syair dalam nasyid dia kata laukana al habib la al qasim huwa al qarib. Kalau Nabi ada dekat kita ni, semua orang yang jauh-jauh daripada agama semua akan datang dekat dengan agama. Tak payah panggil orang semayang, orang akan datang. Orang nak tengok wajah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang akan bangga kalau dapat sembahyang di belakang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi kerana Rasulullah sudah tidak ada. Jadi kita di akhir zaman ini kita kena akan menghadapi cabaran yang paling besar. Sebelum datangnya kiamat akan berbagai-bagai perkara akan berlaku dalam dunia. Sekali kita tengok pembunuhan yang terjadi, kejadian-kejadian yang berlaku dalam dunia. Sebab itulah yang pertama sekali kita kena fikirkan tentang keselamatan diri kita, iman kita. Jadi untuk itulah ulama pesan kepada kita yang pertama hari-hari kita keluar daripada rumah kita betulkanlah niat kita. Aku hari ini keluar daripada rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kullun nas yagdu. Setiap orang keluar daripada rumah masing-masing pada waktu pagi fabai'un nafsah dia sedang menjual untung nasib dia di alam akhirat. Famu'tiqu aumu biqwa dengan amalan yang kita buat pada hari ini boleh jadi kita memerdekakan diri kita daripada api neraka aumu biqwa ataupun kita membebaskan diri kita daripada api neraka. Sebab itulah dikatakan... ...jangan kita kedekut nak buat amal kebaikan... ...karena apa sesungguhnya kata Imam Ja'far ja Sadiq... ...Rajallahu Ta'ala Anhu... ...Allah sembunyikan redha ni dalam semua amal kebaikan... ...yang besar, yang kecil. Maka kena itu jangan pandang kecil mana-mana amalan. Semua amalan dalam dunia ni kita rasa besar. Walaupun sebesar zarah amalan tadi. Walaupun tolakkan sampah daripada jalan. Walaupun kita tolakkan kayu daripada tengah jalan. Kita buat. Kenapa kita tak tahu sekecil-kecil amalan tadi menyebabkan kita boleh masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Untuk masukkan satu orang ke dalam syurga Allah Taala tak semestinya ambil dia mati syahid, dia ha, kena berjemaah sehebat-hebatnya, dia kena bangun tahajud malam-malam, kena baca Quran banyak-banyak. Itu memang sepatut kita buat. Tetapi kadang-kala untuk masukkan satu orang ke dalam syurga bukan dengan amalan besar-besar. Ya, dengan amalan yang kecil-kecil kerana -kecil. Allah nak tunjukkan rahmat dia. Sebab itu jangan kita buat, jangan tinggalkan satu amal kebaikan dan jangan buat walau satu dosa walaupun sekecil-kecilnya kerana kata Imam Jaafar Sadiq Allah sembunyikan kemurkaannya dalam semua dosa dan kemaksiatan maka jangan kamu pandang dosa itu besar dosa kecil kadang-kadang dengan dosa kecil pun boleh masuk neraka sebab itulah hari ini bila yang pertama kita keluar daripada rumah niat kita hari-hari adalah untuk kita menebus diri kita daripada api neraka nak masuk ke syurga Allah Taala nak masuk syurga jangan tinggal apa pun amal yang baik walau sekecil kita buat dan jangan kita buat walaupun sekecil-kecil dosa kerana kita bimbang. Dengan sebab dosa tadi kita akan masuk ke dalam ke Allah Subhanahu SWT. Dan di samping itu, di akhir zaman, kerana kita perlu pada suasana. Maka kerana itu kita carilah suasana orang-orang soleh berdamping dengan alim ulama, minta nasihat. Kalau boleh semua benda yang kita nak buat dalam hidup kita, kalau nak berjaya kita kena tanya ulama, minta nasihat daripada mereka. Anak baru lahir, apa nak buat? Anak nak kahwin, apa nak buat? Kita nak naik rumah, apa nak buat? Sehingga seluruh hidup kita dipimpin kalau Nabi ada, Nabi yang akan bimbing kita. Tetapi bila mana Nabi dah tak ada, maka kita kena mesti berpegang kepada mana-mana ustaz, berpegang kepada mana-mana ulama yang boleh bagi nasihat kepada kita ketika mana kita perlukan bimbingan. Dan insya Allah bak kata Mas Syamsu tadi, iaitu kita kena rajin datang ke masjid. Bagi orang lelaki-lelaki, kerana di masjidlah tempat sebenarnya Allah SWT nak turunkan hidayah. Masjidlah tempat dia. Masya Allah, di masjid itu berkumpul segala-gala kebaikan. Jadi selagi mana kita datang ke masjid, kita serah diri kita pada Allah Subhanahu Wa Taala sungguh-sungguh, insya-Allah Taala Allah Subhanahu akan kekalkan kita dalam hidayah. Dan di samping itu kita juga kena ada orang kata semangat dakwah. Semangat berdakwah. Jadi itu kalau kita nak kita kekal dalam hidayah, istiqamah dalam hidayah, tiap-tiap hari kita keluar daripada rumah kita fikir macam mana nak ajak kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita. Kalau dah memang istiqamah kita beramal, istiqamah kita amal agama, Bagaimana dengan kita melalui persahabatan kita Kita akan semakin kuat Semakin bersemangat Masya Allah Dan kalau kita memang tahu sahabat kita ni Bermasalah Kita pujuk mereka dengan penuh kasih sayang Kerana inilah yang akan membantu kita Kekal istiqamah di akhir zaman Jadi keritulah itulah Hadirin rahmat Allah yang dirahmati Allah SWT sekalian Kita jadikan juga bidang pekerjaan kita ni Sebagai jalan untuk masuk ke syurga Allah SWT Sebab itu kita berkhidmat Jangan kita fikir soal gaji Jangan kita fikir hal masa Jangan kita berkira Kita bagi kerana kita dah janji Seluruh hayat kita ni untuk Allah Subhanahu SWT Mati kita untuk Allah Subhanahu SWT Kita buat kerana Allah Kita akan pasti akan dapat Ganjaran daripada Allah Subhanahu SWT Lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan Banyak mana sumbangan yang tuan-tuan bagi Bagi makan pada orang yang berbuka puasa Bagi sumbangan anak yatim Kepada orang yang miskin ini semua ganjaran yang sangat besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah Nabi SAW beritahu, Tuba beruntunglah liman ja'alahu Allah Subhanahu Wa Taala miftah halil khair. Orang yang Allah telah jadi kunci untuk buka pintu kebaikan dan Allah Ta'ala jadikan dia kunci untuk tutup pintu-pintu keburukan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pilih saya dan tuan-tuan untuk jadi kunci untuk buka jalan kebaikan. Dengan melalui jalan tadi, ramai manusia akan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sahaja pesanan saya. Sekian dulu aku lukul hadha. Astagfirullahaladzim wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala Okey, bagi penutupnya, kita minta Ustaz berdoa selamat lah. اه كتبتسموك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. أفضل صلواتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا غائبا إلا رددته ولا مظلوما إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت أمين. ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عن الحساب اللهم إنا نستودعك ونستحفظك ديننا وإيماننا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وحيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عن وذي بغي وشر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعذنا من جبت ندما في الأهل والمال <سؤال> إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا وفق المسلمين جميعا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم من منكم تقبل يا كريم أمين يا رب العالمين Alhamdulillah uh, Kita telah selesai uh, Siri 3 uh, Tazkirah Jumaat kita yang dianjurkan oleh Kelab uh, Kelab Sukan Rekreasi Kasihan Kebaikan Negara saya terlupa tadi menyampaikan salam Daripada pengurusi Pengurusi dan timbalan pengurusi uh, Kelab dan juga CEO serta pengarah-pengarah lain lah ada ada kewajipan yang perlu diselesaikan di luar. <laughs> Terima kasih sekali lagi kepada diucapkan kepada Ustaz Maulana Wan Helmi dan juga kepada Abang Samsul Tuan Haji Samsul serta rombongan uh, daripada kelab sukan dan rekreasi yang saya kebaikan negara. Kita ada sikit uh, hati lah. Ah, kepada Ustaz dan rombongan. Daripada kelab sukan dan rekreasi yang saya kebaikan negara. Silakan uh, Puan Hanifah Eh? pengarah PDKK untuk menyampaikan kenyati lah Terima kasih Maulana Ustaz dan juga Tuan Najib Samsul Terima kasih Terima kasih Terima kasih ngambungnya Mana kibar ini? Mana Tolong tolong nanti tolong hantar ni Ah, Tolong hantar apa yang tak Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Uh-uh. Uh